screen tuan puan eh sorry pada keyboard tuan puan ada gambar eh saya tunjuk demo sikit okey pada screen tuan puan kalau kita nak split nak split kita punya view lah maknanya tuan puan boleh tengok webinar ni di sebelah kiri pada masa yang sama tuan puan boleh buka sidos di sebelah kanan ah ha, gitu Okay, jadi boleh boleh tekan pada keyboard tuan puan tanda uh, lambang simbol eh, sorry lambang Windows. Okay sebelah kiri keyboard tuan puan sebelah kiri bawah ada ada lambang Windows. Jadi boleh tekan Windows dan tekan anak panah serentak. Okay jadi tuan puan punya view akan jadi separuh. Jadi untuk separuh lagi mungkin boleh buka Sidos. Uh, letak di separuh yang lagi sama juga tekan tekan wi, uh, button button window dan tekan anak panah kiri atau kanan lah. Okey jadi dia akan duduk sebelah-sebelah macam -sebelah ni. Okey dia punya cara dia tekan keyboard pada keyboard kita tekan window lambang window tu sebelah lambang control tu pada keyboard kita bahagian kiri bawah dan tekan anak panah kiri kanan. Uh, jadi kita akan dapat dua view yang yang cantik macam inilah. Oh tak nampak tak share eh. Kejap. Kejap sekali lagi. Sekejap Okay, contohnya tuan-puan macam ini macam saya bagi tahu tadi. Katalah tuan-puan tengok webinar ni sebelah. Okay, jadi macam macam ni kita tengok contohnya ni view webinar kita. Jadi tuan-puan tekan pada keyboard tekan butang window dan tekan anak panah ke kiri. Serentak. Ah ha, tekan serentak. Jadi dia akan split dua lah ha, jadi kalau macam macam yang view untuk SIDOS ni sama juga boleh tekan window dan juga tekan anak panah ke kanan. Ha, jadi dia akan jadi split dua dengan cantik macam dia tersusun. Jadi senanglah kat sini mungkin tuan-tuan boleh tengok webinar dan kat sini tuan-tuan boleh terus aplikasikan apa yang kita yang saya tunjukkan dalam webinar ini. Okey. Jadi kalau ada apa-apa persoalan, kalau ada apa-apa pertanyaan boleh terus tanya, tak ada masalah di ruangan chat ataupun boleh terus buka mic dan boleh terus tanya. Okay, jadi untuk webinar pada kali ini kita fokus untuk refresh penggunaan SIDOS sebab saya rasa ramai dah yang mahir, yang biasa dah menggunakan SIDOS. Jadi webinar ni dia macam refresh je lah, macam ingat kembali apa-apa benda yang kita kadang-kadang terlupa. Pasal dalam SIDOS ni kalau ada benda yang kita miss, kadang-kadang benda tu kecil je. benda yang kecil tu bila kita miss kadang-kadang dia mengganggu kelancaran kita punya SIDOS. Contohnya macam enroll student. Kita terlupa nak letak dia punya enrollment key. Jadi dia akan jadi menjejaskan lah. Dia akan menjejaskan student nak masuk gitu punya platform lah. Jadi masalah macam gitulah. Sama juga kalau macam kita salah setting tarikh ataupun salah setting due date dalam kita punya assignment. Jadi dia akan mengganggu untuk student antar assignment dan sebagainya. Jadi benda-benda kecil macam ni kalau kita terlepas dia akan menyukarkan kita lah. Akan memeningkan kita lah. Ha, jadi untuk webinar ni kita nak refresh Tapi kita refresh Fokus pada Akhir semester nak buat apa Dan juga awal semester Nak buat apa. Jadi kandungan dalam Kita punya webinar ni Saya cuba untuk kita selesaikan dalam tempoh 3 jam Jadi yang pertama apa khabar SIDOS ha, Saya akan ceritakan sedikit Perkembangan terkini mengenai SIDOS Dan apa perancangan SIDOS untuk tahun-tahun yang akan datang Kemudian apa yang Perlu kita buat pada setiap habis semester dah habis semester apa yang kita nak buat okey kemudian pengurusan sidos ataupun macam mana kita punya sistem pengurusan sidos di PSMZA jadi ini saya akan ceritakan untuk tuan-tuan fahamlah dia punya flow pengurusan tu macam mana. Jadi kalau ada masalah apa-apa, tuan-tuan boleh tahulah nak rujuk pada siapa. Okey, kemudian kita akan tengok setup SIDOS pada awal semester. Kita akan bermula PNP pada hari Ahad nanti. Jadi macam mana kita nak set up sidos pada awal semester. Dan juga saya akan share juga mengenai amalan baik. Mengenai amalan baik penggunaan sidos. Macam mana macam, saya akan tunjuk beberapa contoh platform yang menggunakan sidos secara secara tegar dan macam mana dia susun dia punya konten dalam sidos. Okey, jadi sidos ni jap eh. SIDOS ni pada tahun 2022 ni penggunaannya tidak diwajibkan. Maknanya siapa nak guna, okey guna silakan. Siapa yang tak guna pun dia tak menjadi satu kesalahan sebab sebelum-sebelum ni kita tahu bahawa oh, SIDOS ni dah menjadi satu KPI. Malah dalam SKT pun dinyatakan setiap syarah dia kena ada satu platform yang blended setiap semester. Tapi pada tahun ni, tahun 2022, tidak ada SKT sebegitu. Pasal kita mengalami sedikit masalah kalau tuan puan ingat dulu pada hujung tahun ataupun pada 2021 kita ada masalah sikit mengenai kita punya server. Jadi ada masalah perolehan sikit lah pada masa itu. Tapi masalah itu telah dapat diatasi dan insya Allah pada 2023 nanti pada tahun lepas situasi ni akan lebih stabil dan lebih baik adalah sistem-sistem belakang tu yang yang digunakan. Nah, sefaham saya dia gunakan Amazon ke apa macam itu saya pun tak berapa clear benda tu. Jadi insyaAllah dia akan jadi lebih baiklah dari apa yang kita ada sekarang. Dan kemungkinan juga CDOS ni dia akan aa, dinaik taraf. Dinaik taraf kepada version yang lebih baik. Sekarang ni kita pakai version 3.5. Mungkin tak silap saya mungkin kita akan pakai version 3.8 dan sebagainya lah. Jadi dia sebab uh, kita punya SIDOS ni sebenarnya kita pakai platform Moodle kalau tuan puan ada rasa kekeliruan nak menggunakan SIDOS kalau tak ada video panduan tu yang pesyarah poli buat contohnya di pandai SIDOS ke ataupun di mana-mana pesyarah, ada lagi sebenarnya pesyarah-pesyarah lain daripada politik lain yang buat tutorial penggunaan SIDOS, kalau tak ada tuan puan boleh search Moodle, M O O D L E di YouTube cara penggunaan. Jadi ada juga sebab kita punya CDOS ni base kita adalah menggunakan kita menggunakan Moodle. Jadi Moodle ni dia macam macam satu software ataupun satu satu aplikasi yang dibangunkan oleh guru-guru. Ah -guru. -guru. Ha, yang dibangunkan oleh guru-guru. Jadi bila benda ni dibangunkan oleh guru-guru, oleh pengajar dia tahu apa benda keperluan yang perlu dalam sesebuah sistem uh, LMS ataupun learning management system. Jadi SIDOS ni dikategorikan sebagai learning management system ataupun sistem pengurusan pembelajaran. Yang standing dengan dia mungkin macam blackboard. Saya tak ingat lagi ada beberapa lagi. Tapi kalau kita nak bandingkan dengan Google Classroom ataupun Microsoft Teams dia berbeza sedikit. Ha, macam Google Classroom dan juga Microsoft Teams kita boleh set up dia sebagai virtual classroom. Dan yang ni, yang SIDOS ni, Moodle, Blackboard dan seangkatan dengannya tu kita panggil sebagai learning management system. Jadi dia dua benda yang berbeza sebab model ni ataupun mana-mana learning management system dia punya features dia tu lebih banyak dan lebih pelbagai. Cuma masalah model ni ialah pasal dia dibangun oleh oleh guru-guru juga. Jadi dia jadi macam kurang menarik secara interaktifnya, secara dia punya dia punya interface dia tu kurang menariklah. Oh okey ah ha, ini adalah slide dia okey jadi ini macam saya bagi tahu tadi dan kita punya SIDOS ni kita akan secara berkongsi macam-macam ha? kita amalan kita sejak saya rasa sejak tahun lepas saja ataupun sejak pandemik itu hari kita menggunakan konsep kongsi platform jadi macam satu subjek yang diajar mungkin oleh ramai lecturer 4 5 orang lecturer akan gunakan platform yang sama dan pada tahun lepas Okay. Awal tahun ni dikuatkuasakan pula arahan untuk kita recycle platform Maknanya platform semester lepas akan digunakan pada semester ini Tapi kita di PSMJ, kita punya pendekatan lain sikit Pasal kita tak nak, tak nak secara ni terbeban sangat Sebab kadang-kadang bila akhir semester ni kita terkejar-kejar nak backup bahan Ataupun nak download student punya assessment dalam situasi tu Jadi apa yang kita buat, kita akan berselang-seling Maksudnya platform semester ni Semester ni adalah semester 1 2022 2023 akan gunakan platform dua semester lepas. Semester 1 iaitu uh, semester 1 sesi 21 22. Okey jadi makna uh, semester uh, platform semester lepas masih lagi ada. Jadi sempatlah dalam masa satu semester tu sempatlah tuan puan nak download quiz ke ataupun nak download assignment student ke ialah untuk untuk kenaikan pangkat, untuk untuk akreditasi, untuk download tiga tertinggi, tiga terendah, tiga sederhana tu kan. Jadi masih lagi ada tempoh satu semester. Jadi apa yang kita buat, amalan kita di PSMJA adalah kita akan recycle semester ni, kita akan guna platform dua semester lepas. Pada semester lepas kita akan guna pada semester depan. Jadi dia macam berselang-seli gitulah jadi syarat ada masa bertenang sikit lah untuk backup platform dan sebagainya dan juga pada semester ni pada semester ni dia tak keluar report B, uh, report blended jadi kalau kita tengok dalam SIDOS tu dia tak keluar report blended uh, report tu telah ditiadakan saya dah request dah pada admin SIDOS HQ tapi dia masih lagi tak ada report blended tu dia tak keluar jadi kita di upim kita tak boleh nak keluarkan laporan penggunaan platform SIDOS blended seperti yang kita buat kita buat sepanjang masa lah kita buat uh, setiap -tiap semester kita buat sebelum ni tapi semester ni kita tak dapat buat sebab kita tak boleh nak tak, tak boleh nak tengok satu-satulah siapa yang dah blended macam mana macam uh, mencabar juga nak buat tu kan alang-alang kita sorting pun dah makan berhari hari lah untuk sorting kan lah. jadi kalau nak tengok satu-satu tu mungkin di luar kemampuan kita jadi untuk semester ni kita tak buat ataupun kita tak keluarkan laporan penggunaan SIDOS ataupun lamboran blended learning kita tak keluarkan pada tahun ni minta maaf banyak-banyak sebab sebab HQ sendiri tak keluarkan report tu jadi kita pun tak tahu nak ambil data tu macam mana kan Ah, macam itu jadi itulah kekangan kita pada semester ni Okay, jadi kita buat sedikit pool sikit. Kita masuk. Sekejap eh. Saya nak, saya nak pandangan tuan puan. Saya nak pandangan tuan puan. Apa pendapat tuan puan mengenai SIDOS? Kalau tak baik, katakan saja tak baik. Kalau baik, Alhamdulillah. Kan? Sekejap eh. Okay, jadi Poh. boleh, boleh buka website ni. menti.com. Kemudian masukkan kod ni dan boleh masukkan pendapat tuan-puan uh, Assalamualaikum Waalaikumsalam uh, yeah. saya nak tanya sikit boleh boleh <laughs> boleh boleh uh, dia maklumkan tadi uh, kita punya platform tu uh, di recycle betul eh uh, ya betul eh okay. uh, maksudnya uh, walaupun kita dah backup kita punya platform yang sebelum ni ha. kita punya apa uh, Uh, assignment student. Biasa saya simpan assignment student lah yang dalam CDoS ni kan okay. uh, akan hilang uh, Okay dia macam gini Puan Malin uh, Kita sekarang ni uh, sejak dikuatkasakan bahawa kita kena recycle platform menu untuk backup dan restore platform dah tak ada uh, Dia telah tak ada kan button tu. Jadi kita tak boleh nak backup tak boleh nak restore kalau sebelum ni kita buat maksudnya kita boleh backup satu platform kita tu. Ha, kemudian masuk semester baru kita pun restore ke uh, semester baru. Ha, jadi kita boleh macam copy je lah. Macam copy dan paste. Tapi sekarang tak boleh. Jadi kalau tu, kalau tuan puan nak download assignment kena download secara manual. Nanti saya akan tunjukkan cara dia. Bukan manual lah maksudnya secara secara bukan secara kita kita download platform macam mana kita download assignment tu satu persatu kalau tuan puan ada 10 assignment kena kena buka 10 10 assignment tu kena download satu persatu kalau ada quiz kalau ada 10 quiz kena buka satu-satu quiz -satu tu kena pilih mana tertinggi mana terendah mana sederhana kena download satu-satu jadi itu sedikit sedikit membebankanlah jadi saya ada ada cadang ada beri cadangan pada HQ tapi masalahnya kita punya kemampuan membiayai server tu agak terhad. Sebab satu platform ni dia punya dia punya data tu agak banyak. Kadang-kadang platform yang aktif kadang-kadang boleh sampai sampai 1 gb data jadi membebankan sedikitlah kepada HQ untuk menampung kos server. Jadi kalau kata nak backup dan restore macam semester-semester ataupun tahun-tahun sebelum ni memang memang agak agak tak boleh lah jadi saya minta maaf banyak-banyak, itu kekangan SIDOS buat masa sekarang tapi akan datang kita tak tahu, mungkin kita ada bajet yang lebih, kerajaan bagi bajet yang lebih untuk server mungkin kita akan pertimbangkanlah kembali kepada sistem backup dan restore sebelum-sebelum ni ok jadi harap menjawab soalan ok ya, maknanya segala bukti assessment student tu kita kena save tempat lain pula lah ya yeah, kena save tempat lain Ha, kena download, kena save tempat lain ha, itu Okay, ya, terima kasih Okay Okay, jadi kita ada beberapa komen pendapat Tentang SIDOS, saya akan Ambil maklum perkara-perkara ni okay, Sangat membantu dalam pengumpulan segala Nota dan tugasan pelajar okay. Ini pun saya akui juga Memang saya, sebab saya sendiri Menggunakan SIDOS secara agak aktif juga Senang student tak hantar assignment ya pasal kita punya database pelajar dia akan dimasukkan ke dalam SIDOS. Ha, pada okay, pada awal semester ni mungkin pada minggu pertama, minggu kedua admin SIDOS kita akan masukkan nama pelajar semester satu dalam SIDOS. Jadi SIDOS kita ni hanya boleh masuk LMS PSMJA ni hanya boleh masuk pelajar PSMJA saja. Secara PSMJA saja. Pelajar poli lain memang tak boleh masuk. Mudah digunakan cuma kadang-kala kadang-kala kadang -kadang server slow. Ha, ini memang tidak dinafikan Kadang-kadang time dia buat tu oh kadang oh stress juga time tu kita nak buat quiz, assignment dan sebagainya kan. Tapi insyaAllah dengan perolehan baru yang yang GPPKK dapat untuk CDOS ni insyaAllah lebih lebih stabil lah. Boleh tambah baik dengan plugin atau extension yang lebih memudahkan. Okay dia macam ni kalau sebab apa yang kita masukkan dalam SIDOS ni, kita tak copy semua model. Katalah kita sekarang ni kita pakai model 3.5. HQ dia tak tak ambil semua apa features yang ada dalam model 3.5 tu dalam SIDOS 3.5. Ada ha, pilih-pilih juga. Tapi kalau tuan puan rasa dalam model ada. Tapi dalam SIDOS tak ada. Jadi tuan puan boleh maklum kepada saya apa benda yang tak ada tu. Um, ah mana mana tuan puan mungkin bu, mungkin boleh bagi link model okey model kata okey ada plugin begini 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 tapi plugin tu tak ada dalam Sidos. Jadi tuan tuan boleh personal bagi tahu saya ataupun boleh terus bagi tahu bagi tahu saya lah senang okey boleh dapatkan kontak nombor saya daripada penyelaras UPIM jabatan. Jadi nanti saya akan majukan ke ke HQ lah nanti diorang akan buat pertimbanganlah untuk tambah plugin ataupun extension yang tertentu. Okay, bagus sebagai komunikasi dalam proses PNP, resource sharing dan management dan sebagainya. Okay, ni mungkin cara GPA kot. Kan? E, sebab dia dalam situ ni dia boleh juga buat forum dan sebagainya. Tapi saya memang tak pernah guna forum. Tapi saya dipanggil ada pesara-pesara JPA yang aktif gunakan gunakan forum dalam SIDOS. SIDOS okey. Cuma kalau kita dah semak dan tanda isi pelajar, kita perlu download satu-satu untuk simpanan kita. Okey, ini untuk untuk annotate pdf untuk annotate pdf nanti saya akan tunjuk macam mana kita nak download secara pukal menggunakan extension Chrome, Chrome extension uh, okey, bagus medium, baik untuk pengumpulan nota tugasan cuma server beruang-beruang okey diakui modul komunikasi, okey sangat membantu terutamanya bila berlaku penggantian pensyarah dan boleh terus semua modul dalam situah. Ya betul. Jadi kalau kalau penyelaras dah siapkan dia punya situah cantik-cantik jadi bila ada pensyarah bertukar ke apa ke dia senanglah. Ah ha, mana bahan dah ada dah, tak payah nak pening-pening. Okey. Pengganti Sidos apa pula selepas ni? Sidos dah bukan KPI. Sidos bukan KPI tahun ni saja. Tahun depan dengar-dengar ceritanya akan kembali CDOS sebagai KPI. Tapi kita tengok dulu macam mana. Ha, mungkin dengan ada pembaruan atau pengurusan baru di di bahagian yang menguruskan CDOS ni mungkin ada perubahan tapi saya tak pasti lagi. Tapi yang hampir pasti 2023 akan ada kembali KPI penggunaan CDOS. Bila student guna model biasa tak dapat hantar upload kuis ataupun test. Bila student guna model biasa tak dapat hantar Oh, saya tak tak apa-apa clear dia punya komen tu. Tak apa nanti kita tengok balik. Okey, jadi saya rasa ah, ini saja komen-komen yang ada kita boleh terus ke ke kita punya sesi webinar kita seterusnya tapi komen-komen ni saya akan ambil maklumlah. Okay, jadi kita masuk ke fokus kita khusus ni habis semester apa kita nak buat. Okay, jadi habis semester apa perlu kita buat ada tiga perkara penting yang perlu kita buat. Nampak tiga perkara je tapi banyak juga sebenarnya tu nak nak menghadap tu. Okay, jadi kita tengok satu-satu. Okay, yang pertama kita kena download student assessment. Kita kena download dia punya quiz, dia punya assignment kalau tuan puan ada buat forum boleh kena forum ni tak boleh nak download dia kena screenshot ah ha, dia kena screenshot macam quiz pun dia tak boleh nak download dia boleh download lah tapi dia macam dia download PDF lah dia boleh download PDF saja tapi dia akan jadi panjang macam itu okey jadi tujuan dia untuk tapi kalau macam assignment ah ha, boleh assignment kita boleh download yang kita dah marking tu annotated PDF tu kita boleh download dan, jadi tujuannya macam biasalah untuk akreditasi, untuk naik pangkat untuk tujuan perusahaan kualiti dan sebagainya jadi kena prepare lah benda-benda ni ok jadi yang kedua adalah screenshot platform tapi benda ni optional kan kita screenshot je kita punya platform, kita punya student dalam tu apa benda yang kita buat jadi sama juga tujuan untuk akreditasi, untuk naik pangkat dan juga untuk kualiti lah tapi saya tak pasti sejauh mana penggunaannya bila untuk tujuan akreditasi naik pangkat ataupun kualiti jadi kena rujuklah cara-cara ataupun pegawai-pegawai yang yang incas benda-benda ni lah tapi saya rasa better juga kalau kita screenshot sebab kita akan recycle kan kita akan recycle platform kita tu dua semester sekali jadi kalau macam list student tu kita boleh kita boleh kita boleh screenshot lah ha, siapa yang ada dalam kita punya platform Ha, yang ketiga ni penting. Ini tak nak bagi kita punya platform, kita punya Cdos ni berserabut dan juga student punya platform pun berserabut. Ah ha, jadi apa yang kita buat kita kena kena hide kita punya platform yang kita dah tak guna dan juga kita boleh set dia punya end date dan juga end date lah. Biasa kita set dia punya end date tarikh akhir dia. Jadi dia punya kita punya platform tu tak terpapar pada muka depan kita punya Cdos. Ha, jadi kita akan tengok satu persatu macam mana untuk buat. Okey, yang pertama kita tengok download student punya assessment. Okay, kita buka SIDOS. Itu tutup dah SIDOS saya. Okay, jadi di platform saya semester lepas Okay, ni platform saya semester lepas Jadi apa yang saya nak buat saya lah saya nak backup Kuis pelajar, saya tunjuk dulu kuis Okay, kita nak backup kuis pelajar Okay, kuis pelajar Okay, kita masuk pada pada view quiz ni lah. Okay, jadi saya buat separate group. Jadi saya pilih saya pilih by class. Kelas saya DEM 2S1. Okay, saya pilih yang highest grade sebab saya benarkan student untuk jawab beberapa kali lah. Jadi saya nak jawapan dia ataupun dia percubaan quiz dia yang markah dia paling tinggi. Okey jadi ni student punya jawah student punya markah. Ha, ini punya markah dia. Jadi markah dia tu saya nak sort. Saya nak sort ikut tinggi yang paling tinggi dan yang paling rendah. Jadi saya klik saja saya klik saja butang grid ni. Ah ha, ni saya klik dia. Ha, jadi dia akan susun daripada rendah ke tinggi. Ha, jadi untuk untuk kita save, katalah kita dah, sekarang ni saya rasa satu-satu-satu saya rasa. Satu tinggi, satu sederhana, satu rendah. Kalau tak silap saya. Kalau salah, siapa-siapa yang boleh betulkan mungkin boleh bagi tahulah. Okay, jadi saya kita klik pada markah student ni. Kita klik pada markah student, ha, ini dia punya jawapan dia lah. Dia punya percubaan dia. Jadi kita apa yang boleh kita buat, kita just right click kita klik print. Ha, jadi kita boleh print. Mungkin boleh print pakai pakai printer. okey? Ataupun mungkin kita boleh print pakai Adobe PDF. Ha, jadi saya nak nak print ataupun nak save dia dalam bentuk PDF Jadi saya saya suka simpan dalam bentuk soft copy berbanding printed Jadi kita boleh klik print Kejap eh dia tengah. Okey. Sekejap komputer saya ni sama macam tuan-puan juga punya komputer. Sebab dah install macam-macam dia jadi lambat sikit lah. Okey kuis dua rendah. Ha, saya kata-kata. Saya lagi ni sebegitu. Saya klik save. Sekejap okay, dilambat dia lambat sikit. Okey ni kuis dua yang yang tadi lah percubaan studio yang kita dah download. Jadi okay. dia macam ni lah. Dia akan keluar macam ni. Ah ha, begitu. Jadi kita boleh gunakan dia sebagai pembuktian lah untuk naik pangkat dan juga untuk akreditasi. Jadi kena ulang benda ni. Ha, jadi leceh sikit lah. Jadi kena ulang benda ni untuk beberapa jawapan studio. Okey kita pilih yang sederhana pula. Satu, dua, tiga, empat, lima. Lima, satu, dua, tiga, empat, 1, 2, 3, 4, 5, 7.3 Haa ah, ni yang sederhana Sama juga pun kita klik Markah student tu tersebut Kemudian kita right click Kita klik print Haa jadi kita akan ulang benda-benda ni untuk Untuk beberapa quiz lah Kalau kita ada 5 quiz kita kena buka 5-5 quiz Dan kita kena print satu per satu jadi itu itu setakat ni cara yang yang terbaik yang saya jumpalah tapi kalau tuan-puan ada cara yang lebih baik mungkin boleh boleh share dengan saya lah ha, jadi kita boleh sebar-sebarkan untuk kebaikan semua. Okey itu yang pertama kita kita download quiz student. Okey sekarang kita download assignment student. Jadi assignment student contohnya Okay, assignment student ni ada macam-macam. Ada, macam -macam. ada tuan-puan yang student dah buat assignment, tuan-puan akan download semua dan akan marking di luar SIDOS. Ada yang buat assignment dalam SIDOS dan terus marking dalam SIDOS. Contohnya, macam ni, okay. Ha, jadi bila kita terus marking dalam SIDOS, kita akan nampak annotate PDF ni. Ha, jadi masalah si DOS ni dia tak boleh download annotate PDF ni. Dia tak boleh automatic download. Maksudnya kita kena klik satu-satu. Cara biasa dia kita kena kena klik satu-satu. Dan kita eh mana hilang. Oh dia terus download. Ah, ha, kena klik satu-satu dia terus download. Jadi kena kliklah satu-satu. Jadi lenguh juga. Macam saya, saya buat banyak penilaian formatif. Jadi saya punya assignment dalam season ni agak agak banyak. Jadi agak letih jugalah nak klik satu-satu kan. Klik, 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 klik untuk download. Jadi makan masa. Jadi apa yang tuan puan boleh buat, kita boleh download satu extension. Extension ni ataupun plugin ni kita boleh guna di Google Chrome ataupun Microsoft Edge. Ha, Microsoft Edge. Macam saya ni saya pakai Microsoft Edge. Saya prefer untuk guna Microsoft Edge berbanding Google Chrome. Tapi dia punya dia punya interface, dia punya features tu dia macam lebih kurang je lah. Okay, jadi tuan-puan boleh google nama extension tu adalah batch link downloader. Okay, boleh catat batch link downloader nama nama extension ni. Jadi walaupun dia extension Chrome, tapi kalau tuan-puan pakai Microsoft Edge boleh install. Tak ada masalah sebab dia compatible lah antara Google Chrome punya extension dan juga Microsoft Edge punya extension dia boleh pakai dua-dua Okay, kita klik batch link downloader ni kemudian kita klik add to Chrome eh jadi kalau tumpah pakai Google Chrome boleh terus download untuk Firefox ataupun Opera saya tak pasti nah, tapi ini untuk Chrome dan juga Microsoft Edge Okey dah eh, dah ada. Ha, jadi dia akan ada dekat, dekat sini lah. Jadi kalau tak ada dekat sini tuan-puan boleh klik tiga titik pada pada tuan-puan punya punya screen. Eh sorry punya Chrome ke ataupun Microsoft Edge dia ada tiga titik ni kita klik tiga titik. Lambat pula dia keluar. Ya eh. eh. dia datang pula not responding. Sekejap. Dia ada button ataupun ada menu extension ni Sekejap dia tak ada nak responding sekali lagi Okay kita klik extension Ah ha, kita pilih batch link downloader. Kalau nak senang kita buka mata jelah. Ah ha, dia akan ada dekat kita punya selepas address bar ni dia akan ada lah. Okey, kita klik batch link downloader. Tapi sebelum tu, okey, kita dah install dah. Ah ha, dia dah ada dah kat sini kan. Jadi tak tak tak, tak jadi halah, tak gaduh lah. Jadi kita buka kita punya assignment. Okay, kita buka kita punya assignment. Kemudian kita klik, sorry. Yang file submission ni kita hide kan. Macam mana nak hide? Tadi ada tanda tanda tolak ni kan. Eh. Ada tanda tolak ni. Kita klik dulu tanda tolak ni. Nah, sekejap eh. Okay, dah lambat sikit. Okay, jadi kita akan nampak annotate PDF ni kan. Tapi kalau rasa macam, rabut yang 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 tepi-tepi ni semua ni kita boleh hide je tak ada masalah. Kita klik je tanda hide ni. Ah ha, kita klik je. Dia akan dia akan hide lah. Ha, submission hide. nak buka klik je buka. Tekan je show ni balik. Dia akan keluarlah. Ah ha, dia akan show balik. Ah ha, jadi kita nak tapi kita kita tak nak yang ni. Yang ni kita tak nak yang belum bertanda ni. Yang belum bertanda ni kita tak nak kita nak yang dah bertanda, yang dah, dah kita annotate, yang dah kita cunting-cunting. Jadi kita hidekan dia. Okay, ni pun saya hidekan lah. Ha, Okey, okay, jadi kita nak download yang ni. Nak download annotate PDF ni, jadi kita aktifkan kita punya extension ni. Batch link downloader ni, kita klik sini. Okay, kemudian kita type star star ni di atas nombor 8 kalau kita punya keyboard di atas nombor 8 tekan shift nombor 8 star dot titik star dot pdf nampak eh okay, star dot pdf kemudian kita klik add by file name pattern ok dia, dia ada 12 file pdf jadi kita klik start download Ha, jadi siap dah download. 12 file. Kalau nak satu-satu ni, ai eh, letih juga kan. Ha, dia mai dia datang download satu-satu gitu. Ha, dia bukan dalam bentuk bentuk compress ke kan bukan dia dalam bentuk satu-satu tu. Jadi kalau kita tengok kita punya download Okay, kita punya download ni. Jadi ha, nampaklah ni. Sudah punya submission ni tadi ha, Jadi kita boleh Kita boleh uh, folderkan kan dia lah ha, Itu Kita boleh tengok asil dia macam mana uh, Ni dah siap bertanda lah uh, Assignment student Yang dah siap bertanda Yang kita download secara pukal Menggunakan batch link Downloader Okay setakat ni ada apa-apa nak tanya Jadi nampak dia biasa diam ni dia faham kan. Jadi kita harap semua faham. Jadi boleh boleh amalkanlah penggunaan Bachelin Downloader ni terutamanya yang menggunakan Enotet PDF. Sekejap. Ya. Okay, jadi bahagian annotate PDF settle. Kemudian ada juga pesara, macam saya bagitahu tadi, ada pesara yang dia download assignment student ni secara sebelum bertanda. Maksudnya ditanda di luar. Ha, student dah hantar assignment dalam SIDOS, dia download dan ditanda di luar SIDOS. Ada yang tanda dalam SIDOS menggunakan fungsi annotate PDF. Yang ni kita boleh download dengan cara yang saya tunjukkan tadi. Ada juga cara yang dia minta pelajar hantar dalam SIDOS dan dia menggunakan rubrik kita okay, dalam situasi kita boleh marking menggunakan rubrik. Okey, jadi bila menggunakan rubrik ni terpaksa juga untuk kita download satu persatu. Ah begitu. Jadi kalau dalam rubrik contohnya, kita tengok eh ya, satu contoh. Kita klik grade. Ha, dia ada rubrik. Maksudnya kita baca student punya macam ni report, like report dia. Jadi kita baca dia punya report dan kita terus masukkan rubrik. Terus masukkan maka, klik-klik-klik je. Jadi kalau macam ni memang tak ada cara yang lain melainkan kita terpaksa screenshot lah. Maksudnya kita boleh keluarkan, keluarkan rubrik ni. Okay, kita klik je tanda tanda pangkah ni. Tanda pangkah atas ni. Sekejap. Okay, tanda pangkah atas ni kita klik. Dia akan keluar. Jadi mungkin tuan-puan boleh uh, screenshot je. Pangkah ni dengan nama pelajar ni. Okay, jadi untuk screenshot kita boleh pakai fungsi snipping tool. Yang biasa saya pakailah dan Icon dia pun ada kat bawah ni. Dia ada shortcut keyboard dia tapi saya tak ingat shortcut keyboard tu dia macam mana. Jadi kita boleh type snipping tool. Jadi ni dalam setiap PC adalah fungsi snipping tool ni. Dalam PC window. Kalau pakai Mac tu lain pula. Kalau pakai Mac kita pakai control control shift 4 tak silap saya. Okay kita klik new dan kita pun screenshot pada bahagian yang kita naklah ha, kita screenshot sini dan juga dia punya nama ah ha, begitu dan kita boleh save hanya kita kena screenshot secara manual satu persatulah untuk yang menggunakan fungsi rubrik ha, ini still kelemahan sito mungkin tak, tak tak pasti ada tak plugin untuk kita download secara pukal ni tapi macam untuk annotate PDF tadi tu memang model saya dah dah check dengan model dia kata memang tak ada lah dan dia tengah bangunkan. Yang ni saya tak pasti. Saya tak tanya lagi macam mana kita nak download rubrik student. Okey jadi kalau tak kalau rubrik kita panjang tu kita kena kena kecikkan lah. Dia punya view tu bagi nampak semua. Ah ha, barulah kita boleh screenshot. Jadi ini memang memang terpaksa lah ini sahaja cara yang ada. Okey, untuk kita membuat pembuktian terhadap assignment ataupun report pelajar yang telah kita tanda. Tetapi kalau macam macam setengah pesyarah dia salin balik. Dia salin balik rubrik ni. Macam saya pun kadang-kadang saya salin balik rubrik ni dalam satu borang markah. Dalam satu borang markah saya akan salin balik, saya akan masuk dalam borang markah tersebut lah. Maksudnya saya akan copy lah, type balik lah dalam borang markah tersebut untuk pembuktian bahawa kita dah marking student punya lab report ni contohnya. Ataupun assignment yang menggunakan konsep penandaan menggunakan rubrik. Okay. Jadi itu cara yang terbaik lah. Saya rasa cara tu pun kalau mengikut OBE tu yang kita boleh kata best practice maksudnya untuk untuk assignment yang ada rubrik jadi kita buat satu form lain dalam Excel ke atau sebagainya dan kita masukkan dalam Excel tersebut rubrik pelajar. Okey saya tak pasti saya buat tak ni. ni. Kadang-kadang kena tengok balik eh. Kejap. Hmm, NP. Ya. Oh eh. uh, lambat pula dia loading. Sekejap sekejap. Okay tak apa lah. Tak tunjuk lah kot pasal dia punya loading tu agak agak makan masa sikit. Jadi macam itu masa saya. Maksudnya kita punya rubrik ni kita boleh copy masuk dalam Excel. Jadi itu lebih lebih firm lah. Lebih kukuh lah kita punya pembuktian yang kita dah marking student punya assignment. Tapi kalau dalam situ kita boleh screenshot lah. Kita boleh screenshot. Di samping kita download juga student punya submission ni. Assignment submission ni kita kita download juga. Pada masa yang sama kita screenshot juga dia punya markah rubrik. <coughs> Okey setakat ni ada apa-apa nak tanya ke tengah-tengah buat ada masalah ke atau sebagainya ke boleh terus tanya tak ada masalah. Okay, kalau nak download secara biasa, okay, okay, maksudnya kalau kita nak download assignment student tu secara pukal yang belum bertanda, okay, jadi kita boleh klik student punya submission, ya, yep. okay kita boleh klik student punya submission, contohnya view all submission, okay, jadi kita boleh pilih grading action ni, kita boleh pilih download all submission. Jadi bila kita klik download all submission, dia akan download yang ni lah. Ha, yang file submission ni, semua dia akan downloadkan. Okay, download all submission. Tapi dia akan download dalam bentuk compress lah. Okay, dia dah, dah download semua submission yang ni. Ha, bukan yang annotate PDF ni. Yang annotate PDF ni kita kena pakai extension batch link downloader. Baik seterusnya ha, yang ketiga ni kita dah tengok dah yang pertama download student assessment untuk akreditasi dan naik pangkat dan kita tengok pula screenshot untuk yang ni kita screenshot macam saya tunjuk tadi tu lah. Ha, kita tunjuk screenshot yang saya tunjuk tadi. Macam mana ni? Okay, kita tunjuk platform. Okay. Jadi kita boleh screenshot kita punya platform. Dia ada extension, saya tak ingat extension dia apa untuk kita screenshot penuh. Ah ha, maksudnya kalau macam ni kita nak screenshot kita kena screenshot dah ha, topik by topic lah kan. Ah ha, topik by topik. Tapi ada satu extension, saya tak ingat extension tu apa, macam mana. Kita boleh screenshot penuh. Ah ha, kita boleh screenshot penuh. Ataupun kalau tuan puan pakai handphone Android, saya rasa ada fungsi untuk kalau Android lah ada fungsi dalam dalam browser Android tu untuk kita screenshot penuh. Maksudnya daripada atas ni sampai bawah. Ha, dia akan screenshot kita punya content. Ha, itu cara yang yang kita boleh buat lah untuk membuktikan bahawa platform kita ni kita buat. Dan juga kita boleh klik kalau kita kita boleh klik juga kita boleh tunjuk juga kita punya student. Okey, caranya kita klik pada participant pada kiri screen ada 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 menu participant, kita klik sini. Kemudian kita pilih group ah ha, group kita lah. Saya group them 2 S1. Ha, jadi kita boleh nampak student kita. Ha, jadi kita boleh screenshot lah. Kita boleh pilih show all 26. Jadi kita boleh show all dan kita boleh screenshot participant dalam kita punya platform. Jadi itu sebagai pembuktian lah. Tapi kadang-kadang kita rasa macam saya sendirilah. Saya rasa macam hairan juga kan. Sebab kita bila kita mengajar secara face to face pembuktian dia simple saja just attendant kan tak adalah kita nak ambil gambar kita masuk kelas atau sebagainya kan tapi bila melibatkan online ni dia punya pembuktian tu dia, dia kena tunjuk ada kena tunjuk pelik-pelik lah kan ada yang nak minta rakaman lah dan sebagainya kan jadi saya rasa macam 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 pelik jugaklah kan okey <coughs> Okay, jadi sebenarnya online ke offline ke face to face ke sama je kan dia dia integrity tu atas kita lah jadi kalau kita buat kelas online dan mungkin kita terlupa nak rakam atau sebagainya tapi kita still jalankan juga kan kalau macam face to face of course lah kita pergi face to face jarang jarang pula kita pergi kelas face to face kemudian kita rakam kita mengajar kan jarang-jarang sekali tapi bila online ni orang nak bukti rakaman lah bukti kehadiran lah bukti jatuh jadi macam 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 gitulah macam hairan sikitlah saya. Ha, jadi mungkin ada ada sebab-sebab pihak yang tertentu pemegang taruh nak benda-benda macam itu tapi saya rasa kalau saya sebagai pemegang taruh saya tak buat sebegitu kot. Ha, sebab kita face to face kita tak perlukan bukti sangat tapi bila online ni kita perlukan bukti macam-macam. Okey. Jadi itu yang kedua. Maksudnya screenshot platform. Okey kita boleh screenshot platform tapi dia ada cara. Saya saya tak ingat cara dia macam mana. Tapi boleh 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 try search lah cara untuk kita screenshot secara panjang. Ah, ya ada komen daripada daripada staff kita ni. Betul-betul tak percaya ke buat kelas. Ah ha, itulah isu dia kan. Tak percaya pensyarah ni buat kelas online. Kan face to face kalau kita tak tak buat pun ha, tapi kita tanda kehadiran, ha, kira macam mana tu. Ha, jadi benda ni sebenarnya atas integriti pesyarah. Tapi itulah pelik juga sebab bila online dia nak bukti macam-macam kan. Tapi face-to-face -face tak pula kan. Sebab mungkin online ni benda yang baru. Jadi masing-masing merasa tidak percaya lah ha, macam kita. Oh, okay. Terima kasih Puan Siti Aisyah. Dia ada share GoFullPage. Ha, jadi kita try sikit. GoFullPage.com Ha, dia ada extension. Ha, ni. Extension dia adalah gofullpage.com. Terima kasih Puan Siti Aisyah. Jadi kita boleh install juga extension ni ke dalam saya rasa dalam dalam Chrome pun boleh. Macam saya, saya pakai Edge. Tapi saya rasa pakai dalam, kalau pakai Chrome pun saya rasa boleh juga. Okay, kita tengok extension dia Okay, kita try sekali Okay bijak juga. Terima kasih puan Siti Aisyah, satu maklumat baru. Pada saya dan juga mungkin pada peserta-peserta khusus yang lain. Okey, siap. Ah, jadi siap kita boleh download PDF. Ini okay, platform yang yang telah di-capture dia. Ah, ini panjang juga kan bahan dia kan. Jadi gitulah. Okey, saya save sebagai PDF. Ah, kejap kejap. Dia melompat-lompat pula sini screen. Okey, kita open file. Ha, okay, jadi dia akan jadi screenshot penuh ha, Jadi mungkin benda ni boleh jadi pembuktian lah ha, Untuk naik pangkat ke atau sebagainya Sebab kita dah tak boleh nak keluarkan report ha, Pada semester ni kita tak boleh nak keluarkan report Pasal menu report dalam SIDOS tu dah tak ada Tapi tak puas hati saya tengok balik ada tak report tu Kok-kok ada semester ni dah diadakan balik sebab saya ada komen lah semester tengah semester itu hari saya nak, nak try check penggunaan sitos di PSM tapi dia punya menu tu tak ada jadi saya dah bagi tahu ke admin CTOS DHQ supaya mengadakan lah dia nampak macam kurang selesa jugalah pertanyaan kita tu tapi dia kata dia akan cuba usahakan lah ha, tak ada ha, dia biasa dia ada dashboard sini ha, dashboard tu dah tak ada jadi tak boleh lah nak keluarkan report untuk SIDOS untuk penggunaan blended learning Ah ha, biasa kita akan ada kat sini dia akan ada button dashboard untuk kita tengok penggunaan SIDOS kita lah ha, tapi ni tak ada jadi semester ni minta maaf saya ataupun UPIM e-learning tak boleh nak keluarkan report jadi tuan-puan boleh screen capture platform tuan-puan menggunakan fungsi yang diberitahu oleh puan Siti Aisyah JKN iaitu menggunakan extension ataupun add-on nama dia go full page. Ha, jadi boleh try di saya pakai Edge ada di Chrome saya rasa mungkin ada juga sebab Edge dengan Chrome ni macam kembor gitu. Tapi dalam Firefox ataupun dalam Opera ke Safari ke kena try lah Mungkin ada juga. Okey jadi selesai dua bahagian. Yang pertama tadi apa? Download student assessment, quiz dah, assignment dah, assignment yang biasa, assignment yang annotate dan juga assignment yang ada rubrik. Yang ada rubrik macam itulah. macam saya beritahu tadi, rubrik tu better kita copy rubrik kita tu dalam Excel. Okay. Yang kedua screenshot saya kita dah tunjuk dah. Dan yang ketiga cara untuk kita hide platform. Okay, kita nak hide platform. sebab kalau kita tak hide dia akan jadi kalau kita tengok kita punya dashboard sendiri dashboard kita dia akan jadi penuh ha, macam ni macam ni subjek sem lepas ni subjek sem lepas jadi kalau kita tambah pula subjek sem ni katalah ada 3 platform jadi dia akan jadi 6 jadi banyak pula kan jadi kalau student kita tak tak, tak reset student punya punya submission ataupun punya enrolment Jadi kat student pun dia akan ada banyak. Kalau dia ada enam orang lecturer yang menunggu kasi dua semester tu ada enam. Lepas tu lecturer tu enam-enam tak hide kan. Setiap depan ada pula lagi enam subjek ataupun enam platform. Jadi ada dua belas dekat dia punya view ni. Jadi dia jadi pening nak klik mana satu. Okay jadi itu pentingnya untuk kita hide, untuk kita manage lah kita punya platform kita jadi memudahkan student dan memudahkan kita jugalah. Jadi Platform-platform yang kita hidekan ni tak hilang Dia cuma tak ada pada bahagian In progress ni Dalam situ dia ada in progress Tab in progress ni Kemudian dia ada tab Future Future ni tak adalah future ni kalau kita set Start date ha, Kalau kita ada set start date Saya akan tunjuk start date Dan kita ada pass ha, Pass ni platform-platform yang Macam saya ni platform-platform yang kita dah tak pakai lah Platform-platform saya standby atau sebagainya Ha, dia ada pada ruangan PAS. Jadi kita kena set kita punya platform kita supaya dia tak berserabut lah. Contohnya, ha, saya klik platform ni. Katalah saya nak nak hidekan dia ataupun nak removekan dia lah. Okay, nak removekan dia daripada muka depan ni. Jadi bila kita dah remove daripada, daripada muka depan ni, daripada muka depan in progress ni, dia akan remove juga dalam student punya view. Jadi dia akan masuk pada bahagian PASS. Dia tak mengganggu lah. Jadi sebab bila kita buka SIDOS dashboard, student buka SIDOS, tengok dia punya dashboard dia, dia akan tengok ongoing ataupun in progress punya platform. Jadi kita contohnya kita klik yang ni, mechanical workshop practice ni. Okey, kemudian ada tanda bunga ke ataupun tanda gear kat sini dekat penjuru kanan skrin. Okay, yang ni kita klik. Kita klik edit setting. Okay. Okay, kemudian kita cause ended date ni kita set hari semalam. Hari semalam. Hari ni 20 eh, Hari ni 18 Saya set 17 17 hari bulan Ogos Ah, Kita set 17 hari bulan Ogos Kemudian saya pun klik Save and display Jadi kalau kita, dia masih ada lagi ada Dia ada je Bila kita set tarikh tu dia ada je dalam CDOS Dia tak lari mana pun Okay, cuma pada kita punya dashboard, kita klik balik ke depan kita kita klik dashboard. Eh, ada lagi. <laughs> Silap. Sekejap, sekejap. Sekejap. Sekejap, Kita try dulu. Oh, dia tak masuk pas lah, sebab apa eh 17, oh salah tarikh saya salah tarikh tadi saya set 2023 eh, 2022 dah uh, 18 Ogos, 17 Ogos 17 Ogos, 2022 Okay save and display Okey dah tak ada. Ha, tadi salah tarikh. Tadi saya kita saya set 2022 kan. Jadi ia ada pada ruangan PAS. Cost visibility kena hide. Boleh juga nak hide. Tak ada masalah. Tapi yang penting kita set. Kalau hide ni dia tak nampak. Student, student tak nampak. Ha, so kalau kita hide, student tak nampak. Tapi kita nampak. Ha, jadi platform kita ataupun dashboard kita jadi serabut lah kan. Jadi cara yang efficient kita boleh buat dua-dua. Kita boleh klik edit setting. kemudian kita klik cost and date ni kita klik tarikh semalam. tak kira lah tuan puan dah kalau buka besok ke set tarikh hari ni. Yang macam itulah. jadi set je tarikh semalam ataupun tarikh, tarikh sebelum hari ni. Okay kalau nak set height boleh set height. Tapi kalau misalnya kata height ni kelemahan dia kalau macam tuan puan kalau sebelum ni kita buat blended report, blended learning report. Jadi dalam dashboard tu kalau platform yang high dia tak akan keluar dalam report. Jadi kadang-kadang terlepas pandang. Okay, jadi ada juga kes-kes sebelumnya adalah, adalah beberapa kes terpencil. Jadi persyarat tu bila habis semester dia hide. Tapi kita di UPIM kita tak keluarkan lagi report. So jadi bila kita keluar report dia punya platform tak ada. Kan jadi sebab apa tak ada sebab dia hide. Aa, uh, jadi itu kelemahan kalau buat hide lah masa kita buat sistem yang kita keluarkan report setiap semester. Tapi semester ni sebab kita tak, tak keluarkan report jadi bolehlah hide tak ada masalah. Jadi hide ni bila kita hide dia akan automatically hidden daripada pemandangan student. Ha, student terus tak nampak. Tak kira lah, dia tak, dia tak akan nampak pada bahagian. Sekejap, kita tengok dashboard je. Dashboard kita. Ha, dia tak akan nampak pada bahagian in progress ke future ke past ke dia tak akan nampak. Ha, dia totally dia akan guide gitulah pada pada view student. Tapi kita punya kita akan mesti nampaklah pada past ke pada in progress ke berdasarkan tarikh yang kita setting. Jadi kalau nak set dua-dua pun boleh. Ha, boleh TS, TS Hasanul kita boleh set dua-dua tak ada masalah. Tapi yang penting kita end date lah. End date ni wajib. Ha, wajib untuk kita mengelakkan kita punya platform tu jadi berserabut. Ha, jadi kalau macam ini kita nampak, oh tenang sikit lah. Dia nampak macam kemas sikit lah bila kita tengok kita punya dashboard. Dia akan serabut pada pas je lah. Ha, pada pas ni dia akan serabut sikit. Tapi pada pagi in progress ni dia akan nampak lebih kemas. Jadi benda ni tuan puan kena buat pada setiap platform yang tuan puan ajar pada semester lepas lah. Jadi tak mengganggu. Jadi bila kita set semester baru, dia akan masuk yang semester baru punya platform pada kita punya dashboard jadi kita tak perlu nak cari-cari kadang-kadang kita ajar subjek yang sama ha, macam saya kadang-kadang kebanyakan kita lah mesti kita akan ajar subjek yang sama jadi macam amalan kita di di PSMZA untuk SIDOS ni kita akan recycle dua semester sekali jadi kalau kita kalau ada ada subjek macam saya ajar termofluid jadi kadang-kadang kita confuse termofluid ni semester ni punya ke semester lepas punya Ha, sebab kita recycle yang termo fluid dua semester lepas kita recycle semester ni kan. Ha, yang semester lepas baru kita akan guna untuk semester depan. Ha, jadi takut terconfuse macam gitulah. Okey jadi benda-benda kecil tu yang kita perlu ambil kira sebab kadang-kadang bila kita terlepas termis kita terconfuse kita termasuk pelajar dalam platform lama kita. Ha, jadi jadi pening macam gitulah. Ha, jadi kena berhati-hati. Ini langkah dia lah. Langkah berhati-hati yang kita boleh buat untuk mengelakkan kita keliru. Okay. Jadi habis semester nak buat apa, ketiga-tiganya saya dah tunjuk. Download. Ni yang yang basic lah. Yang basic download, screenshot dan juga high platform. Download ni kalau tuan-puan pengguna aktif mungkin akan ambil masa sikit lah. Ambil masa kalau macam saya, platform saya tadi panjang berjela-jela tu mungkin saya akan ambil masa dalam 2 jam ke atau 3 jam fokus untuk kita download. Untuk kita pilih assessment student dan sebagainya lah. Jadi akan ambil masa sedikit. Okey. Jadi kalau ada apa-apa nak tanya, boleh tanya. Boleh tanya di chat ataupun boleh tanya, boleh bersuara, boleh buka mic. Jadi okay, saya minum air eh. Okey, seterusnya. Ha, jadi kita agenda kita dah ni agenda yang ke tiga. Yang ni yang kedua habis saya nak buat apa? Agenda objektif kita yang kedua, konten kita yang kedua dan konten kita yang ketiga saya nak cerita sikit mengenai pengurus, pengurusan pengurusan Sidos terutamanya di PSMZA. Okay, terutamanya di PSMZA sebab kita kita punya sistem ni walaupun Sidos setiap poli ada tapi antara poli dia tak connected. Maksudnya antara kita PSMZA dengan contohnya dengan poli Kota eh poli Kuala Terengganu PKT dia tak connected. Ada ha, dua dua sistem yang berbeza. Maksudnya setiap pesarah ataupun setiap pelajar di dalam di dalam sistem politeknik dia tak boleh berada pada dua poli yang sama. Secara umumnya, ha, secara umum melainkanlah kalau orang tu dia memang admin sidos besar ke dia bolehlah masuk mana-mana kan. Tapi secara kasarnya setiap pesarah politeknik dia tak boleh masuk dalam dua dua SIDOS Politeknik yang berbeza. Ha, macam saya, nama saya ada di PSMZA Jadi nama saya tak mungkin ada di, di PKT. Ha, jadi macam itu. Sama juga pelajar. Kalau pelajar tu pelajar PKT, nama dia tak mungkin ada dalam PSMZA Maksudnya kalau tuan-puan berpindah Politeknik, berpindah Politeknik, bila tuan-puan log in SIDOS, dia akan still ada log uh, login uh, LMS PSMZA Jadi kalau tuan-puan nak masuk, contohnya tuan-puan pindah di Poli Kuala Terengganu PKT jadi admin CDOS PSMZA kena rilis nama tuan puan ha, kena bebaskan tuan puan daripada LMS CDOS PSMZA kemudian admin LMS CDOS PKT dia akan ambil tuan puan masuk dalam LMS PKT ha, jadi begitu sistem dia jadi kalau Kadang-kadang ada persyarat-persyarat yang baru berpindah di PSMZA ke PSMZA. Jadi bila dia buka dia punya CDOS dia, dia tengok eh masih lagi SIDOS poli lama. Jadi macam mana cara nak pindahkan SIDOS ke poli baru. Tuan-puan boleh hubungi saya. Ataupun hubungi admin SIDOS PSMZA. Saya bukan admin SIDOS PSMZA. Eh. Saya hanya admin platform SIDOS saja, Platform saja yang saya uruskan. Untuk login pelajar ataupun untuk masukkan database nama pelajar dan pesyarah bukan saya. Kita ada admin situs PSMA iaitu Puan Zuliana daripada unit ICT. Dia beliau yang akan menguruskan hal-hal pentadbiran, hal-hal pengurusan, hal-hal teknikal berkaitan dengan SIDOS itu sendiri. SIDOS secara keseluruhan. Jadi admin SIDOS PSMJ dia boleh masukkan nama student, boleh masukkan nama pesarah, tapi saya sebagai admin platform Sidos PSMJA, saya tak boleh buat. Ha, saya tak boleh buat. Saya hanya boleh menguruskan platform di, ya, menguruskan platform, platform CDOS PSMJA je lah. Maksudnya platform dalam PSMJA ini semua platform dalam PSMJA ni saya boleh access, saya boleh masuk. Ha, itulah maksudnya. Ha, jadi maksudnya, dan, admin platform Sita PSMZA ni kita ada dua orang saja di PSMZA iaitu saya dan juga Encik Saiful yang secara tak rasminya, secara tak rasmi menjadi assistant saya juga lah. Jadi pembantu saya untuk menguruskan platform SIDOS di PSMZA. Dan Encik Saiful JTMK. JTMK. Encik ha, Saiful JTMK dan juga saya adalah admin platform SIDOS di PSMZA. Maksudnya saya boleh masuk semua platform kami boleh masuk semua platform CIDOS PSMDA tapi kami tak boleh buat pengurusan macam admin CIDOS lah nak masuk nama student, nama pesarah tu saya, kita tak boleh nak buat <tuh> Okay kemudian ada admin platform CIDOS jabatan jadi kita apa yang kita buat di PSMDA kita pecahkan ikut ikut kategori Maksudnya setiap jabatan kita pecahkan ikut kategori. Jadi ada kategori JKM, JKI, JKA, JMSK, JPA dan juga JTMK. Ada enam kategori. Jadi kita asingkan enam-enam kategori itu dan setiap kategori itu, kategori platform tu kita lantik admin tersendiri. Maknanya di JPA ada admin dia, teacher Nur Azlina, admin untuk platform JPA contohnya. Untuk JKM kita ada dia Akasha, siapa lagi ya? Kita ingatlah Puan Norfida adalah beberapa nama Jadi setiap jabatan tu dia ada dia punya admin je. Dia DJKA Tak silap saya Puan Mazlinda dan juga Sebelum Cik Encik Raja Jadi setiap jabatan Dia ada admin SIDOS Platform jabatan jadi apa yang Admin platform SIDOS jabatan ni boleh Buat dia boleh create course Maksudnya, Dalam kategori tu dia boleh Membuat course baru macam saya pun saya boleh buat kos baru dan saya boleh buat kategori dalam setiap jabatan tu lah. Okay. Jadi LB platform CDOS uh, di jabatan dia akan create platform. Dia akan create platform untuk pensyarah. Jadi amalan kita di PSMZA jadi saya ataupun saya dan Encik Saiful akan sorry, okay, kita bermula dengan admin CDOS lah. Jadi admission zone ni dia akan masukkan nama pesyarah dan juga pelajar. Macam semester satu mungkin tak masuk lagi nama. Mungkin mungkin minggu depan lah. Minggu depan biasanya Puan, Puan Zuliana dia kalau tak ada apa-apa kekangan biasanya hari Ahad, hari Isnin tu dah settle dah. Maknanya pelajar semester satu semua dah masuk. Biasanya dia dia buat kerja kemas lah. Dia buat kerja agak pantas juga. Jadi biasanya hari Ahad kalau dia tak ada apa-apa, tak cuti ke apa, hari Ahad, hari Isnin tu nama student semester satu dah ada. Tak ada masalah okey jadi itu tugas dia maknanya dia boleh mema memasukkan pelajar dan juga pesyarah ke dalam kita punya kelompok LMS PSMJA SIDOS ha, LMS PSMJA dan juga sebenarnya admin SIDOS dia boleh tengok lah semua platform ha, dia boleh tengok semua platform dia boleh buat coding sikit-sikit dalam tu untuk hias-hias dan sebagainya tu dia boleh buat lah macam, macam saya admin platform SIDOS PSMJA tak boleh buat kita hanya boleh buat platform saja. Okay, jadi macam saya bagi tahu tadi saya akan create platform uh, sorry saya akan buat kategori di jabatan kemudian admin admin di jabatan dia akan pecah pula lah ikut program ha, kalau macam di atau di JKM dia baik kita banyak program ha, jadi dia akan pecahkan pula ikut program Okay, kemudian akan ada platform syarah jadi amalan the, the best practice ni maksudnya admin sidos jabatan dia akan create platform ataupun dia akan reset platform dan juga dia akan masukkan penyelaras khusus. Ha, dia akan masukkan penyelaras khusus dan set penyelaras khusus itu sebagai manager ataupun content creator. Dan juga teacher. Ha, dan juga teacher. Teacher itu penting. Ha, kena set juga teacher untuk pencarah platform. Manager maksudnya manager dan juga teacher. Sorry, content creator bukan eh manager dan juga teacher. Jadi bila dah set sebagai manager dan juga teacher, pensyarah, uh, sorry, penyelaras khusus ni dia akan boleh add pensyarah khusus yang lain ke dalam Cidos. Jadi cara lima macam mana nanti kita akan tengok rasa. Okey, kemudian pensyarah platform, tak kira lah pensyarah biasa ke ataupun pensyarah penyelaras khusus ke, <tuh> dia akan buat dia akan buat apa nama group ha, dia akan buat group untuk pelajar masuk dalam group tersebut maksudnya setiap kelas kita akan set kita akan set satu group untuk kelas tu saja dan juga pencerah tu saja ha, jadi pelajar dia akan masuk pada group tersebutlah ha, jadi pelajar pelajar ni bila dah masuk dalam group dalam group yang berbeza dia tak boleh tengok siapa yang ada dalam group sebelah ha, okey maksudnya contohnya kita ada kelas S1 S2 Student S1 dia tak boleh tengok siapa yang ada dalam S2. Student S2 tak boleh tengok dalam student S1. Tapi pesyarah boleh. Ha, pesyarah S1 dia boleh tengok siapa yang ada dalam S2. Ha, pesyarah S2 boleh tengok siapa yang ada dalam pesyarah S1. Jadi itu menunjukkan bahawa SIDOS ni dia punya security ataupun keboleh percayaan dia tu agak baik lah. Ha, agak baik. Jadi kat situ kita kontrol lah dia punya. Maksudnya pengguna tu sendiri kita dah kontrol. Ha, maksudnya untuk pengguna berdaftar saja yang boleh menggunakan SIDOS. Okey, kalau ada apa-apa tanya boleh boleh terus bertanya ataupun boleh tanya pada ruangan chat. Okey, jadi itu serba sedikit mengenai macam mana kita punya sistem dalam SIDOS. Ha, dia ada layer-layer lah kalau kita tengok petak ni maksudnya admin SIDOS boleh tengok semua. Ha, saya ada kekangan juga saya tak boleh tengok. Ha, kemudian admin SIDOS ada benda yang dia boleh kontrol Elemen SIDOS Jabatan Bercara boleh kontrol pelajar Tapi pelajar tak boleh buat apa-apa lah. ha, dia, dia redor je lah Dia guna sahaja SIDOS Okay awal semester nak buat apa ha, Ini panjang sikit lah ha, Awal semester nak buat apa ni Cerita dia panjang sikit Ada 5 perkara Okey, yang pertama kena minta lah pesyarah kena minta penyelaras SIDOS ataupun penyelaras khusus enroll nama pesyarah, nama kita dalam platform. Kadang-kadang ada sebab sebab platform a, SIDOS ni dia macam dah tak diwajibkan jadi kebanyakan penyelaras jabatan dia tak auto buat. Ha, kalau macam semester-semester lepas atau tahun lepas masa wajib dia ada penyelaras yang rajin ha, dia akan terus buat siap-siap. Okey. Subjek ini, subjek A ni, ha, dia terus buat platform dan terus masukkan pesyarah dalam tu. Tapi untuk beberapa semester kebelakangan ni sebab dia dah tak wajib. Jadi amalan penarah jabatan biasanya kena kontak dia lah ataupun ada jabatan yang buat form ikut-ikut jabatan masing-masing lah. Nak buat macam mana ada jabatan yang yang minta pesyarah isi form. Jadi siapa yang isi form tu saja yang dia akan aktifkan platform tersebut. Okey. Yang kedua, bila kita dah aktifkan platform, maksudnya ada platform tu kadang platform tu lama. Kan? Macam kita, kita akan recycle platform kan. Kita akan gunakan platform pada dua semester lepas untuk semester ni. Jadi, data pada dua semester lepas masih lagi ada dalam kita punya platform. Jadi, kita kena reset. Ah, ha, kita kena reset. Jadi, bila kita reset, kita reset ni, kita yang pertama kita buang pelajar lama. Pelajar dua semester lepas tu kita akan buang. Dan yang kedua kita akan buang percubaan ataupun assessment ataupun quiz assignment pelajar pada dua semester lepas. Maksudnya pada platform lama. Jadi platform tu akan jadi kosong, suci, murni, bersih. Konten ada. Konten ada. Kita punya quiz, kita punya nota semua tak hilang. Tapi pelajar dan juga percubaan pelajar terhadap assessment semua akan hilang. Ha, jadi itu penting kita kita backup dulu siap-siap ataupun kita download dulu macam saya tunjuk sebelum ni untuk uh, habiskan apa benda yang kita perlu buat kita download dulu semua saya semua kita screenshot apa semua dah siap uh, kemudian kita boleh reset platform uh, pastikan kalau kita tak buat lagi yang dua sem lepas punya proses dua sem lepas tu kita nak kumpul dia punya bahan bukti PNP online kita jadi kena buat siap-siap lah sebelum kita reset jadi bila dah reset nak patah balik proses tu memang tak dapat lah Ha, memang kalau dah Katalah kita dah terreset, reset Tapi tak tak save lagi Student punya assessment Student punya quiz assignment Pada sem lepas ha, Pada dua sem lepas Maksudnya ha, Memang tak boleh nak buat apalah Minta maaf banyak-banyak Admin CDoS pun tak boleh nak buat apa-apa Admin CDoS besar di PSMCA Admin CDoS di HQ ha, Kalau dia tanya Yang itu marah pula dia kan ha. Jadi memang tak boleh nak buat apa-apa lah Kena reda je lah Kalau dah ter-reset seterusnya kita kita set up group maksudnya group kita set group kelas jadi bila kita dah reset kelas tu dia akan jadi kosong jadi kita kita kena set balik lah kita kena set balik mana kelas yang kita nak pakai kita simpan mana nama kelas yang kita nak pakai kita buang kena set balik lah set group ni kena kena perbincangan bersama lah kena tak bincang pun okey juga sebenarnya tapi better kita kita selaraskan lah mungkin ada yang pakai simbol S1 S2 ada yang pakai AB kan jadi kena kena konsistenkan lah jadi dia akan nampak cantik susun dia punya nama group ataupun nama kelas Okay, keempat kita boleh enroll student sama ada kita enrollkan sendiri student kita masuk nama student satu-satu ataupun kita just bagi link bagi enrollment key pada student jadi student akan masuk Secara sendiri beramai-ramai ha, Jadi kini kita boleh set Sementara lagi saya akan tunjuk Dan yang kelima Kita boleh kemas kini Kita punya bahan pembelajaran ha, Yang nombor empat Nombor lima ni Mana satulah Kalau kasi nak kemas kini dulu Boleh kemas kini dulu Baru enroll student ha, Ataupun boleh juga enroll student dulu Yang lain dulu Yang mana tak siap-siap lagi Itu kita hide-hide-hide Hidekan dulu sembunyikan dulu ha, Jadi bila Tiba masanya Baru kita Kita Bukalah Kita unhide Kita show-show satu persatu Okay, jadi ada lima langkah. Jadi kita tengok satu persatu macam mana nak buat. Ya, saya pangkah-pangkah lalu. Tab ni banyak pula. Dia lambat. Okay, ada pertanyaan kat sini. Platform ni share dengan pesara lain. Kalau kita reset, dokumen pesara lain akan hilang semua juga ke atau kita saja yang hilang? semua akan hilang. Ha. Jadi sebelum reset tu pakat dululah dengan dengan member platform yang member, -member yang mengajar kawan-kawan yang mengajar adakah dia dah backup dia punya assessment, quiz dan juga assignment dan sebagainya. Kena pakatlah. Ah ha. jangan kita terus reset kan. Member tu tak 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 backup lagi, tak download lagi assignment student. Menangis member tu. Awak nak minta naik pangkat kejap lagi kan? Ah ha. jadi ah ha, gitulah. Jadi bila kita reset kita kena bagi tahu terutamanya penyelaras lah benda ni penyelaras khusus kena ambil peranan maksudnya penyelaras khusus akan tanya rakan-rakan pesyarah yang lain sama ada dah dah backup atau tidak assessment jadi kalau siapa yang belum backup untuk dua semester lepas kena backup cepat-cepat lah sebab dia dah, dah nak mula semester baru kita dah, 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 dah nak pakai jadi nak reset jadi bila kita dah ter-reset dia akan reset semua dia ya, banyak pula Sekejap ya, saya tengok platform mana yang saya tak backup lagi. Okay, katalah kita buka platform kita. <coughs> langkah pertama tadi dia kata minta pilarah SIDOS pilarah atau pilarah khusus enroll nama dalam platform. Jadi kita sebagai pesara, okay, langkah pertama kita cek kita punya SIDOS. Okay, untuk semester ni nama kita ada tak dalam platform tersebut. Okay, nama kita ada ke tidak dalam platform tersebut. So, Kadang-kadang kita ada semester kita ajar, semester kita tak ajar kan. Jadi kita boleh buka muka depan Sidos. Ha, ini muka depan dia. Okey katalah saya saya ajar mekatronik contohnya. Okey kita klik diploma program mekatronik. Dia nama kos ni dia mengikut kod. Kalau macam mekanikal dia ada DKM, DKM kejuban mekanikal lah. Ah ha, kalau D DAD apa eh? DJA. Ah ha. DJA kalau DTP ha, DJF ha, kalau mekatronik DJM dia punya kod depan nama sama juga dengan ya elektronik dia ada DET ya kan? dia ada DET DEE DEP ha, jadi dia mengikut kos ni walaupun student tu dia ambil DEP tapi dia ada subjek dia DEE jadi dia still kena tengok pada bahagian DEE ha, itu yang kita set lah di PSMJA Okey jadi uh, untuk macam saya okey saya ajar mekatronik saya klik mekatronik. Okey, saya terus klik sebab ini kita dah kita dah rename lah. Yang kita pilih ni saya dah rename. Dengan Cik Saiful kita dah rename pada minggu lepas ke tahu minggu ni kita dah rename. Jadi terus klik saja sesi 1 2022 2023. Ini sebenarnya adalah sesi 1 asalnya lah. Sesi 1 2021 2022 asalnya. Tapi kita dah rename, kita just rename kategori je. Jadi ataupun jadi tanggungjawab syarat untuk cek sama ada platform tu ada atau tidak. Okey, jadi kita klik sini. Okey, saya ajar alamat dia dah terhide Sekejap. Okey, katalah ni uh, DJM 1012 Mechatronic Workshop Practice. Jadi kita boleh klik sini. Jadi kita make sure nama kita ada atau tidak Kalau nama kita tak ada kadang-kadang kita tak boleh Nak masuk ha, Kalau nama kita tak ada dalam platform ni contohnya Kita nak ajar mechatronic workshop practice ni Kalau nama kita tak ada Jadi bila kita klik Tak boleh nak masuk sebab nama kita tak ada Okay Jadi kalau kita klik Kalau kita klik masuk boleh masuk Langkah kedua kita kena check Nama kita betul atau tidak ada dalam Bahagian participant okay, Jadi kita boleh klik participant kita boleh klik participant dan kita boleh check nama kita lah. Kita boleh type kat sini. Nama saya lah contohnya. Rose Haizu. Oh ada nama saya. Kalau nama ada nama saya kita tengok role kita pula. Kita tengok kita punya role kita pastikan yang wajib teacher lah. Yang wajib teacher manager ni tak ada pun tak apa sebenarnya. Ah ha, jadi yang penting teacher. Ha, yang penting nama kita ada nama teacher. Okay maksudnya kalau dah ada kat sini Alhamdulillah selesai. Maksudnya yang langkah pertama nama kita ada. Kalau nama kita tak ada, <coughs> nama kita tak ada ni sama ada kita tak boleh masuk platform tersebut Okay, kita tak boleh masuk platform tersebut ataupun nama kita bila kita cek pada bahagian partisipan ni nama kita tak ada. Jadi boleh kontak penyelaras e-pembelajaran ataupun penyelaras UPIM ataupun penyelaras multimedia di jabatan masing-masing untuk masukkan. Atau penyelaras SIDOS lah, penyelaras SIDOS untuk masukkan. Okay, ataupun boleh terus konteks saya lah untuk, untuk saya set untuk masukkan. Ada tiga orang dah pelajar Meki nak masuk kelas saya di JJ 52, di JJ 2053. Dia orang tertukar nama pesara. Oh, ada dah yang, yang masuk SIDOS Awal dah tak ada masuk SIDOS Okay. Jadi dia bila dah termasuk uh, SIDOS ni pasal kita tak hide Ha, maksudnya lepas dah habis semester Semester lepas kita tak hide Jadi bila kita tak hide ataupun kita tak set Dia punya end date dia tu Jadi student still boleh masuk lah ha, Still boleh masuk Sebab benda tu dia still ada dalam CDOS Jadi kalau dia buka CDOS dia search Ada dia boleh masuk Kalau kita start set ha, Restrict guest access ha, Jadi dia boleh masuk ha, Jadi ada yang termasuk tu ha, Macam mana eh Jadi kita boleh remove kan dia balik lah ha, Boleh klik nama dia boleh remove tak klik nama, klik je delete ni. Ha, ada, ada sini ada butang delete kan. Kita klik je butang delete, dia akan terus remove nama student sebut. Okay. Okay, jadi langkah pertama settle. Yang kedua reset platform. Jadi reset platform ni kena berhati-hati. Okay, macam saya platform ni, walaupun platform ni just bingkis saja, tapi saya tak berani nak reset. Sebab saya kuatir ada kawan-kawan saya yang tak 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 backup lagi student punya assessment. Ha, jadi untuk langkah keselamatan macam ni ada dua submission je lah kan. Bengkel ni dia taklah taklah kalau mekanikal ni dia punya bengkel ni taklah kritikal sangat kan. Jadi kita kena saya download download dululah dia punya submission. Ha, sebagai langkah berjaga-jaga kod-kod lah ada orang nak pakai untuk naik pangkat atau sebagainya kan. Macam ni. Okay. Okay, saya download sekejap dulu. Download submission. Sebab saya nak tunjuk demo untuk kita reset. Oh, okay. Puan Rashida, ada tiga orang pelajar Meki dah nak masuk kelas saya. Dia orang tertukar nama pesyarah. Oh, okey. okey. Oh, okay. Dia mungkin tertukar kot dengan Puan Rashida Rasid. Ataupun Puan Roziha Sidik. <tukar> jadi dia tertukar. Memang pening ginilah budak-budak ni kan. Okey. Sebab nama hampir-hampir sama kan. Okey. Okay. Saya pun tadi, saya ingat tadi Puan Roziha Sidik. Tapi bila baca betul-betul, JKE orang oh yang puan-puan yang Rashidah lah ni Rashidah Siddiq JKE ha, Jadi itulah budak-budak kita ni kadang Nak marah pun student kita juga kan ha, Jadi gitulah Okay jadi ha, saya nak download lagi kejap Download Okay Okay dah download yang ni So, lagi saya download fitting ok view all submission ok sini buka ok download all submission ok download all submission Okay, ya, jadi semua assessment ni saya dah download. Okay. Jadi sebenarnya untuk CDOS kalau untuk blended, amalan yang sebelum-sebelum ni lah kalau subjek bengkel ni dia tak tak dikira blended. Tapi kalau nak guna untuk sudah hantar assessment ataupun sebagainya boleh, tak ada masalah. Okay, jadi kita dah dah dah, dah backup <laughs> ataupun kita dah download assessment student. So sekarang ni kita nak reset jadi macam saya bagi tahu tadi sebelum reset make sure kita dah dah save habis lah. Assessment student dah save dah save dah. Dah selamat dah tanya kawan-kawan lain pun yang dalam platform yang sama pun kita, dia kata okey dah settle lah boleh reset. Jadi kita boleh mulakan proses reset. Jadi jadi untuk reset ni seorang je lah. Seorang je yang boleh reset. Mungkin penyelaras khusus ataupun penyelaras khusus mungkin boleh minta syarah khusus yang lain untuk buatkan. Jadi boleh kita klik Gambar dia ni Kita klik Kemudian kita klik Reset ha, Kita kita boleh klik reset Oh dia ada, ada balik Butang restore dan import ha, Saya baru perasan lah. Sebelum ni tak ada Restore dan import ni Tapi backup tak boleh lah Just boleh restore dan juga import Okay kita klik reset Reset, okey set. Okay. Cost start date. Jadi bila kita reset, kita nak jadikan dia kita nak jadikan dia platform baru untuk digunakan pada semester ni. Jadi kita boleh enablekan dia. Jadi kita akan set, kita akan mula hari ni lah. Ha, tak, ada, ada hal kita nak guna Sem depan, uh, minggu depan. Jadi kita boleh set je hari ni. Cost end date biarkan dulu. Biarkan dulu. Disable dulu. Tak ada masalah. Nanti kita, ahai semester kita akan enablekan dia dan kita akan set tarikh semalam. Okay. Kemudian kita delete event. Delete all notes. Delete all comment. Delete completion data. Ha, semua kita delete lah. Yang, ha, klik semua pun tak apa. okey Kemudian rules. And unenroll user. Jadi kita nak unenroll siapa ataupun kita nak buang nama siapa, kita nak buang nama student. Okay, nama student ataupun kadang-kadang ada yang no rules. Ada student yang mana-mana yang tersesat masuk, dia masuk. Kita platform, kita nak clearkan juga. Kita boleh klik no rules. Maksudnya ni, ni kita klik ni kita, macam ni. Eh? Saya tekan butang control pada keyboard. Ha, kalau, kalau kita tak tekan kontrol, butang control pada keyboard Dia akan boleh pilih satu je lah Kalau kita tak pilih dua Biasanya saya akan buat student dan juga no rules Punya punya, punya rules Jadi kita akan tekan butang control pada keyboard Dan juga kita akan klik no rules Kemudian kita klik delete all local role assignment Okay, tengok show more apa dia ini okay, ani ah, biar dipilih dia delete all group assignment gradebook a uh, boleh delete siapa yang pakai gradebook boleh delete siapa yang tak pakai tak payah klik pun tak apa kan group okey group ni terpulang bila kita set bila kita klik delete all group jadi semua group yang lama-lama tu akan hilang ha, jadi kita kena buat group baru tapi kalau kita tak delete group mana group eh tuan-tuan eh saya tunjuk sini saya tunjuk subjek lain lah. Saya tunjuk subjek lain Participant hmm. Kita tengok group Okay Bila kita klik Bila kita klik Delete all group Jadi group ni semua tak ada Dua-dua ha, group ni dia akan hilang Pada bahagian group Mana kita kena buat Kita kena create group baru Tapi kalau kita tak klik Kalau kita tak klik Maksudnya Student akan hilang. Ha, student akan hilang ataupun sebab kita sebab kita dah annual semua ni kan kita annual semua sudah akan hilang ataupun nak, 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 nak lagi confirm kita boleh remove all group members. Jadi bila kita klik remove all group members semua ahli dalam grup tu akan terremove termasuklah pesara sendiri. Okay, contohnya dalam grup ni pesara dia adalah saya. Jadi bila saya klik saya klik remove all group members Dengan saya-saya sendiri keluar dalam Terkeluar dalam group tu Group tu ada Sebab kita tak klik di all, group, all group ni Group ni ada Tapi kita macam saya Saya akan terkeluar sendiri dari group tersebut Jadi ni pilihan di tangan tuan-puan Grouping dengan group kita tak aplikasi kan Ada-ada isu juga kat sini Grouping dengan group ni Ada-ada salah Bukan salah lah ha. macam ada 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 Macam ni eh ada macam ketidakfahaman lah antara fungsi group dan juga grouping. Ha, yang ini biarkan. Dua ni je. Okay, itu pula pada tuan tuan. Kalau nak buat, nak set betul-betul murni, nak set balik group baru, boleh klik delete all group. Okay, macam saya, saya jarang buat macam itu. Maksudnya, kalau saya, saya biarkan. Saya tak delete all group. Jadi, group yang lama tu still ada. Dan juga remove all group ni pun saya tak tick pasal saya Kadang-kadang kita ajar kelas yang sama kan, kadang-kadang semester lepas kita ajar seksyen 1, semester sebelum seksyen 2, seksyen 1 juga Dan 2 semester lepas pun kita ajar seksyen 1 juga jadi Jadi bila kita dah ter-remove diri kita sendiri, kita kena masukkan balik kan jadi saya jarang lah untuk klik dua-dua ni -dua. Tapi kalau tuan puan rasa macam kalau penyelidikan kursus rasa Ish, serabut dah ni, susunan pesyarah ni dah, dah berterabur dah ni Kan ada persyaran ni sebelum ni ajak S1, sekarang ni ajak S2 jadi berterabur. Jadi boleh klik je, remove all group members. Jadi group tu ada. Ha, nama kelas tu ada. Nama kelas ni, session 1, session 2 ni yang kita set ni ada lagi. Cuma ahli-ahli dalam group tu dia akan remove. Okay, jadi saya tunjuk yang kalau kita remove all group members. ah ha, kita tunjuk ha, remove all group members. Okay, assignment, delete all submission forum, delete all post, scroll package kita tak pakai. Okey. Dia tak tak tip pun tak apalah. Okey. Dia yang yang penting ni yang ni, Roles ni. Ha, ah ni memang sangat-sangat penting. Kita kena pilih unenroll user, ah ha, no role dan juga student dan delete all local role assignment. Ah ha, yang ni yang yang pentinglah bila kita klik dua ni, eh, kita klik bahagian ni dia akan yang lain-lain ni semua dia akan follow je lah. Ha gitu. Okay kemudian kita klik uh, reset cost betul tak cost ni Haa uh, sebelum reset kita, kita tengok betul tak cost yang kita Okay ni DJM okay bankier okay Okay reset cost Okay dia makan masa sikit kalau platform tuan puan tu Banyak benda ni dia akan makan masa lagi lama lah Okay kita tengok kat sini dia akan unenroll 43 orang pelajar Okay continue Okay siap Pasal platform ni dia dua je ha, Dia punya assessment dia bahan dia Jadi kalau banyak dia akan Makan masa lebih lama lah Okay kita check kita punya Participant ada lagi ke tidak Check participant ha, Jadi semua Teacher dah tak ada oh, Sorry semua student dah tak ada Yang ada teacher je Aa, semua teacher ada lagi. Okey, tapi student semua dah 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 hilang lah. Tadi student kan ramai. Tadi sudah ramai. Kita dah reset. Jadi student dah tak ada. Jadi kita tengok pada group pula. Pada group. Kita klik kat sini. Action menu. Group. Jadi dalam group ni pun kosong. Pasal apa tadi kita tick. Kita tick uh, remove all user dalam group. Kan kita remove all user dalam group. Jadi dengan leceh-leceh sekali telah terlimu. Ha, tapi tak apa, nanti kita akan, saya akan tunjuk balik cara nak masukkan balik cara dalam grup ni. Okay, jadi selesai reset. Ha, itu saja reset. Ha, nampak macam tak ada apa-apa kan? Ha, jadi bila kita dah reset, okay. Ha, okay, macam gini reset. Haa, begitu. Jadi kalau kita tengok pada muka depan SIDOS, pada kita punya dashboard. Haa, ada lah subjek ni. Eh, yang ni ke dekat kodik ah ya subject ni ah subject tadi eh jadi dia dah duduk balik pada muka depan platform kita okey jadi untuk yang kedua reset platform dah settle ah, untuk uh, reset platform dah settle Okey, seterusnya kita nak tengok untuk set group. Okey, untuk kita set group ataupun set kelas lah. Ha, dia sebenarnya set kelas. Okey, jadi yang sebelum ni, kelas ni dah ada dah. Okey, untuk kita set group, jadi dia ada beberapa cara lah. Tapi cara yang paling saya paling suka, saya suka klik pada participant. Pada sebelah kiri sikit ada participant. Kemudian ada butang, apa namanya? action menu ni action menu ni okey jadi kat sini kita klik butang gear ni dan kita klik group Eh okay, kita klik group okey jadi sekarang kita boleh contoh je group A, B, C ni saya tak nak pakai lah kan jadi macam tak best pulak bunyinya kan dia sebab bengkel eh, kita pecah pecah jadi group A, B, C kan tapi kalau katalah saya nak rename rename nama group ni. Okay. Jadi kita boleh klik rename, aa, klik group tersebut dan kita boleh klik edit group setting. Katalah kita nak namakan dia sebagai section 1 sahaja. Ah kita set sebagai section 1. Okay, kemudian kita save changes. Ha, tak apa, kita save je sebab kita tak tukar nama je dulu kan. Nanti saya, saya akan tunjukkan yang lain-lain yang group B ni saya nak edit dia, edit group setting. Saya nak set dia sebagai section 2. S2. Save changes. Okay, settle. Dan group C ni saya rasa eh, nak delete dah. Ha, nak delete jadi kita klik group C ni dan kita klik delete selected group. Jadi dia akan delete. Okay, jadi dia ada S1, dan juga ada S2 dalam kurungan kosong. Maksudnya tak ada siapa-siapa dalam grup ni. Ah, ha, maksudnya seolah-olah dalam grup ni lecturer pun tak ada dalam grup ni. Jadi maksudnya kat sini macam kita daftar poli lah. Macam sudah daftar poli tapi dia tak masuk kelas lagi. Ha, dia masuk dah poli kan. Dia dah masuk dah poli tapi dia tak masuk dalam kelas. Ah, ha, itu maksud dia. Okay jadi sekarang ni kita assign lecturer dulu. Ha, bila kita dah dah set group ni kita kena assign lecturer lah kita kena assign lecturer jadi contohnya saya nak saya nak assign lecturer jadi saya klik pada platform tersebut sorry pada group tersebut pada kelas tersebut kemudian kita klik add or remove user Okay, kemudian kita pilih saja. Katalah saya nak masukkan Cik Ahmad Rashidi sebagai group yang pertama. Kemudian kita settle lah. Ha, kemudian settle, dah settle kita masuk seorang je lecturer. Biasa satu satu kelas satu lecturer kan. Kemudian kita klik back to group. Jadi ada seorang. Jadi bila kita klik S1 ni ada seorang nama lecturer. Okay saya nak set pula untuk S2. Sama juga proses dia. Kita klik S2. Kelas yang satu lagi. Kita add remove user. Ha, kemudian kita klik syarah yang kedua. Contohnya eh. Okay, kita klik add. Okay, kemudian kita back to group. Back to groups. Jadi kita akan ada uh, setiap satu kelas ni ada satu lecture. Ada seorang lecture. Katalah saya nak tambah kelas ketiga. Tadi dah delete kan? Ha, kata pula tadi dah delete nak tambah pula. Okay, jadi saya klik yang penambahan group ni. Ataupun abang kelas ni kena tengok betul-betul sebab kita nak set password. Kita nak set ataupun kita nak set enrollment key. Okay. Jadi kita klik create group. Ha, kat sini ada create group. Okay, kita create satu group. Kemudian kita namakan group. Saya katalah saya nak namakan ni sebagai S3. Group ID ni biarkan kosong. Okay enrollment key okey enrollment key ni kita masuk enrollment key tapi jadi syarat dia syarat dia oi oh, tak kita sini syarat dia dia kena ada nombor kena ada huruf dia enrollment key ni password lah password sudah nak masuk dia kena ada nombor kena ada huruf kena ada simbol dan minima 8 aksara Okey, contohnya ni katalah sabit bengkel eh. Bengkel kelas yang ketiga contohnya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Okey, ada huruf besar, ada huruf kecil, ada nombor, ada simbol. Ha, dia, dia, nak ada tiga benda ni. Empat benda dan lapan aksara. Minima Ada huruf besar. Ini B huruf besar. I-N-D-K-E-L e ni huruf kecil. Ada simbol. Ada simbol hashtag ni. Ada nombor. Tiga. Dan total ni ada berapa? Bengkel tujuh, lapan, sembilan. Lebih lapan lebih lah. Ha, jadi syarat dia gitu eh. Dia kena ada huruf besar, ada huruf kecil, ada nombor, ada simbol dan juga lapan asara. Lima perkara. Huruf besar, huruf kecil, simbol, nombor, aksara, Ha, okay. Ini kalau nak tak taruh gambar lah, jadi tak payah tak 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 try tak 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 tuan puan copy tak ha, tuan tak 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 Okey, jadi bagi pada student yang pertama Ya, ni. Ha, pula Uh, okay. Ini enrollment key. Okay. Kemudian kita copy. Ha, kita copy muka depan SIDOS kita. Muka depan platform kita. Ha, Kat atas ni dia punya shortcut dia. Kita boleh klik shortcut dia ni. Okay, kita copy yang ni. Copy. Okay. Jadi saya biasanya saya akan bagi macam inilah pada student. Ah, ha, jadi student dia akan klik link ni. Dia akan klik link ni. Dan juga dia kena masukkan enrolment key ha, Dia kena masukkan enrolment key Jadi bila dia buat macam itu Dia akan otomatik masuk dalam Kelas tersebut Maksudnya kalau kita set macam ni ni untuk bengkel 3 Jadi bila dia klik enrolment key Dia akan terus otomatik masuk dalam S3 ah ha, begitu. Jadi dia akan automatic ter, ter, termasuk secara, secara kemas lah. Ha. Ha, macam ini. Macam student-student dalam ni ni semua dia masuk menggunakan elemen ni. Jadi jadi tak bersepah. Ha, jadi termasuk dalam kelas dia. Jadi kelebihan kita buat group ni kita boleh kontrol lah pelajar dalam group kita. Jadi bila kita dalam group ni contohnya macam saya bagi tadi pelajar pelajar-pelajar ni contohnya Arun Bakhtia ni dia tak boleh tengok siapa yang ada dalam S2. Abdullah Arif ni dia tak boleh tengok siapa yang ada dalam S1 Haa uh, begitu jadi tapi pesara boleh tengok lah sama kita berbicara kita boleh tengok je oh, Siapa dalam S1 S2 kita boleh tengok tak ada masalah Tapi pelajar tak boleh tengok Jadi agak secure juga sebenarnya CDOS ni Misal katalah tuan puan nak jadikan CDOS ni semacam Apa nama semacam Tempat untuk meletakkan Cost file Ha, jadi boleh boleh difikirkan lah. Ha, boleh letak cost file, boleh letak dalam tu, dalam si DOS ni. Mungkin boleh set satu, ini saya saya tiba-tiba terlintas lah. Ha, boleh set satu satu topik, satu topik yang semua letak cost file kat sini. Jadi dia lebih, saya fikir lah, saya fikir lebih selamat. Tapi accessibility tu dia ada isu lah kan. Kadang-kadang si -kadang DOS down lah apa sebagainya kan. Sebelum-sebelum ni pengalaman-pengalaman kita sebelum ni tapi HQ janji benda tu akan diselesaikan. Tapi dari segi accessibility tu ha, mungkin akan ada kekangan. Tapi daripada dari segi safety saya rasa agak selamat berbanding kalau kita simpan dalam Google Drive ke agak agak boleh leaking lah. Student tahu je link Google Drive tu ataupun link Microsoft OneDrive ke. Jadi dia boleh masuk, boleh tengok assessment kita. Jadi ada isu kat situ. Jadi kena berhati-hatilah zaman online ni kan. Ya, jadi kita rasa kita dah. tapi budak-budak ada yang lebih cekap. Dia ya, tak semua kan. Tak semua yang cekap kan. Kita rasa macam adalah oh, sudah ni kadang suruh buat Word pun tak reti. Ha, tapi dia memang Word tu dia tak reti tapi benda-benda lain ada pelajar yang reti. Ha, jadi kena kena berhati-hati sikitlah ha, sebab benda tu kadang-kadang bukan kita tak nak share dengan pelajar tapi benda tu jadi satu macam risiko kita macam satu isu yang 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 apa tu yang rahsia lah kan ha, Macam soalan final atau sebagainya Kita tak boleh dedahkan suka-suka kan pada pelajar Jadi benda tu kena berhati-hati Bila muda kita gunakan sistem online lah nah, Terutamanya kita guna drive ke atau sebagainya Agak kena berhati-hati Okay uh, Tadi mana Okay Kemudian katalah platform lama Ataupun grup lama Grup lama ni kita nak tukar Dia punya password ada ha, dia punya enrollment kita, kita nak tukar. Jadi kita klik saja mana-mana platform, sorry, mana-mana group yang kita nak tukar. Katalah kita ajar kelas S1 ni, kita nak tukar dia punya enrollment key. Jadi kita klik, kita klik edit group setting. Ataupun kita nak copy, kita dah set lah tapi kita lupa password ataupun apa di enrollment key tu jadi kita boleh buat proses ni lah. Kemudian kita boleh tengok enrollment key, kita boleh unhide dia kat sini, reveal. jadi kat sini ada punya enrollment key dia, hashtag bengkel A1. jadi student boleh masuk enrollment key yang berikutlah berikut lah, yang begini lah. jadi kita boleh copy ataupun kita boleh tukar nama dia balik. Jadi kita boleh bagi pada student menggunakan kaedah ni lah. Mereka format ni lah kan. Maksudnya kita bagi link platform. Jadi bila dia klik link ni, dia kena log in. Jadi bila dia dah log in, dia akan automatik masuk dekat platform tersebut dan dia kena masukkan enrollment key. Jadi bila dah masuk enrollment key, automatik dia akan masuk dalam dia punya kelas. Dalam kelas dalam SIDOS lah, maksud saya dalam grup dalam SIDOS Jadi selesai. Maksud apa benda aktiviti yang kita boleh buat, yang kita buat kita boleh fokus pada grup kita tu sajalah. Okay Okey. user okey jap sekali lagi Okay, kadang-kadang ah dia ada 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 beberapa isu lah kan. Kadang-kadang masalah-masalah yang syarah hadapi, dia kata student tak boleh masuk. Dia dah set dah. Dia dah set dah enrollment key, dah bagi dah student Punya enrollment key Dan sebagainya Tapi student tak boleh masuk Dia kata Enrollment key betul lah Student masuk kan Tapi tak boleh masuk Bukan seorang dua je Satu kelas tak boleh masuk ha, Jadi kalau satu kelas Tak boleh masuk tu memang Ada kesilapan Pada pihak kita lah Tapi kalau Setakat seorang dua Tak boleh masuk Yang lain boleh masuk Student tu ada Something wrong somewhere lah dia Okay Jadi kadang-kadang Student tak boleh nak masuk Kita boleh check Pada bahagian Group setting Okay kita boleh klik Pada action menu kita boleh klik pada enrollment method. Enrollment method kita ni, pada bahagian self enrollment ni, pastikan mata dia terbuka ataupun dia show. Ha, kalau mata dia tertutup, dia akan jadi kabu macam ni. Ha, dia akan jadi kabu macam ni kan. Eh. Ha, jadi tak nak lah. Dan pastikan setting macam ni. Ha, setting macam ni, enroll, self enrollment student kena on, Guest access kena off Jadi Bila kita off guest access Jadi student Yang Bukan milik siapa-siapa kan, Maksudnya student tu mungkin Saja-saja nak masuk Dia nak masuk Dia tak boleh masuk sebagai guest Dia kena masukkan juga Enrollment key Kalau kita tak hidekan Guest access ni Student boleh masuk Dia boleh skip enrolment key Kadang-kadang ha, student ni dia, Eh boleh skip dia skip ha gitu walaupun kita bagi dah kan kita dah bagi dah enrollment key tapi dia skip dia boleh masuk juga dalam platform tapi dia bukan milik kelas siapa-siapa jadi satu masalah pula kita nak masukkan dia dalam kelas kita ha, jadi guest access ni saya cadangkan kita off kan tapi by default saya rasa dia off kan by default kalau tak silap saya by default bila kita create platform dia akan disable kan guest access ni dia akan hide Manual enrollment biarkan saja hide sebab kadang-kadang kita nak enroll pesara, nak enroll pelajar secara manual kan. Jadi ni kita on kan. Jadi yang pasti dua ni kita kena on kan. Kena show yang guest access kena off. Kemudian tak payahlah jangan add method lagi lah. Ya. Biar tiga ni je. Ha, saya rasa ada platform yang sampai lima kan. Dia ada lima, lima group. Lima-lima group dia buat. Jadi tak lah macam itu kan. Jadi macam tak ada fungsi pun sebenarnya kan jadi, tapi dia jadi macam serabut lah kalau ada masalah kita nak kita nak troubleshoot tu agak agak panjang sikit cerita dia jadi biarkan tiga ni saja dan juga safe enrollment ni kalau student still lagi tak boleh masuk kita dah on dah ni ha, kita dah on dah ni dia mata buka dah kat sini kan dah show kan tapi tak boleh juga kita cuba tengok pada setting dia Okay, kita klik pada edit. kita kena make sure pada use group enrollment key pilih yes. Pasal dia by default dia no. Ha, dia by default no. Tapi kita kena tukar dia menjadi yes. Tapi kalau kita dah recycle platform yang sebelum-sebelum ni saya rasa macam tak ada isu. Tapi saya ada bagi tahu ke penaruh jabatan untuk set benda ni sebagai yes. Barulah student boleh masuk. Dia by default dia no. Jadi bila no ni student tak boleh nak masuk. Ataupun dia masuk tapi dia bypass. Ha, dia boleh masuk tapi dia terus bypass, dia tak masuk dalam group. Ha, jadi mungkin kemungkinan-kemungkinan tu berlaku. Jadi dua perkara untuk kita, untuk yang biasanya ada dua masalah lah bila kita enroll student ni ada dua masalah yang besar. Yang pertama student tak boleh masuk. Yang kedua student masuk tapi tak masuk dalam group. Ha, jadi isu dia, cara dia untuk misalkan kedua-dua tu kita set dua-dua ni. Kita set use group enrollment, kita set yes dan juga pada enrollment method ni, kita pastikan self enrollment kita on, manual enrollment kita on, guest access kita off. Ha, InsyaAllah selamatlah. InsyaAllah dia takkan ada isu sebegitulah. Okay, jadi manual enrollment ni apa pula? Okay, saya nak tunjuk manual enrollment. Manual enrollment ni sesuai kalau kita punya kelas tak ramai. Kan, kelas kita mungkin dalam 7 orang, 8 orang macam tu atau kurang 10 orang lah kan untuk kelas kita saja kurang 10 orang kata kan tapi kalau mengikut syarat BIPD sebelum ni kalau kurang 10 orang dia tak kira blender dia minima 10 tak silap saya kan tapi misal katalah kita nak guna juga si kan kita nak guna juga si kita nak malas lah nak bagi pada student kan link-link ni kan jadi student pun tak ramai jadi kita rasa kita boleh masukkan nama student secara manual jadi kita dah on dah menu enrollment ni so apa yang kita boleh buat kita pergi balik pada participant ni ada ruang partisipan ni. <coughs> okay. Kemudian kita klik enroll user. Okay. Kita klik enroll user. Kita pastikan assign role ni adalah student. Kemudian kita pilih kita search nama student. Dia ada batch. Ada batch yang kita boleh masukkan nombor pendaftaran dia. Ada batch Saya tak pasti batch berapa Ada batch yang kita boleh masuk Nombor IC dia Dan Ada batch yang kita boleh Nombor IC dia Tapi cara yang paling Paling mudah Masuk nama lah ha, Kita boleh masuk nama Okay kita boleh type nama dia ataupun kita boleh copy paste daripada SPMP kita copy paste kat sini nama dia insyaAllah ada sebab nama pelajar yang masuk dalam SIDOS ni kita ambil daripada SPMP. Admin SIDOS Puan Zuliana dia ambil daripada SPMP dia masuk dalam SIDOS. Jadi nama dalam SPMP dan nama dalam SIDOS ni biasanya sama lah. Okay jadi kita katalah saya random lah saya pilih nama seorang ni. Okay, tapi bila kita enroll dia, dia akan ada dalam bahagian no groups. Bila kita buat menu enrollment, dia akan masuk secara random. Dia akan masuk dalam dalam kumpulan yang besar, tak masuk dalam group. Jadi kita boleh assign dia dalam group. Kita boleh klik tanda pensil ni. kita boleh type group. Group kita tadi S1, S2, S3 kan? Ha. jadi kita kata dalam S1. Kemudian kita klik save. Ha, jadi suria tu masuk dalam grup S1. Ataupun pesyara. Pesyara ni kita nak masuk dalam S3. Contohnya Puan Lidiano ni contoh eh. Eno, eh. Okay jadi kita nak masuk dalam dalam S ni. Okay jadi kita type je S3. Klik save. Eh tak keluar. Okay S3. Kita pilih dulu S3. Okay ada dah S3 atas ni. Okay kemudian baru kita klik save. Jadi Puan Lidiana ada dalam group S3 Okay jadi simple lah macam itulah kita boleh masukkan group ataupun roles ni ha, Roles ni katalah kita nak tambah rules, katalah Encik Gaddafi ni kita nak jadikan dia manager juga Kita type manager Kita klik manager Jadi kita klik save ha, Jadi dia akan ada dua roles Tapi make sure kalau teacher ni pastikan yang wajib adalah dia punya roles adalah teacher dan yang student ni jangan kita kata-kata pula tukar dia jadi manager ke, course creator ke, teacher ke, kacau kita. Kan? Jadi student biarkan student saja. Jangan kita jadikan dia teacher atau sebagainya. Ha, mungkin dia ketua kelas, ketua kelas. Ketua kelas ni kita jadikan sebagai teacher lah contohnya kan. Senang nak tengok kawan-kawan contohnya. Ha, jangan, jangan, jangan. Student biarkan dia saja student. Teacher, teacher wajib lah. Ha, manager ni optional sebenarnya. Manager course creator ni optional. Okey jadi kata lagi nak delete student ataupun nak delete user Cara yang paling mudah kita buka pada participant ni Ujung ni ada tanda unenroll Jadi kita klik unenroll Delete lah ha, Jadi nama student tadi tak ada dalam platform ni Okey saya harap penerangan saya agak panjang juga Pasal enrollment ataupun nak set up kelas tadi tu. Jadi harap dapat memberi manfaat lah. Pasal benda ni penting sebab kita nak masukkan student dalam kita punya platform, dalam kita punya kelas, benda ni yang paling penting untuk kita set up pada awal-awal semester. Okay, set group sudah. Enroll student pun sudah. Dia secara, secara apa tu, secara sepintas lalu kan. Enroll student pun sudah. Okay, seterusnya kita nak tengok untuk kita kemas kini kita punya bahan. Okay, kita nak kemas kini kita punya bahan. Macam mana kita nak, nak susun kita punya bahan-bahan tersebut. Okay, jadi kita tengok platform yang banyak sikit isi ya. Okay. okay ini platform yang yang kita gunakan. Mungkin konten dia, konten pada dua semester lepas dengan semester sekarang ni yang kita gunakan sebab kita recycle lah. Eh sebab kita recycle, konten dia tu mungkin agak berbeza sikit. Jadi penting untuk kita susun balik konten dan juga penamaan penamaan dia lah. Ha, jangan kita kita random gitu lah. contohnya untuk platform ni kan. Dia punya sesi tu dia tulis kat sini. Sesi satu, eh ni betul lah. Yang ni. Ha, dia punya short name dia DJM1002. Sesi ni lama. Sesi ni lah tulis sesi satu B122. Jadi kita nak tukar ni. Ha, kita kena tukar ni. Jadi nampak macam proper lah sikit kalau budak kata eh ni asal kat atas ni. Kod lama kan. Bukan kod lama semester lama tapi tengok dalam semester baru masa tu yang betul ni. Ah ha, jadi mengelakkan kekeliruan, kita buka muka depan sidus kita, platform kita, kita pergi pada action menu, kita klik pada edit setting. Yang ni kita tukar lah Kita tukar satu Jadi uh, semester satu Dua, dua Dua, tiga uh, Boleh juga kan Ataupun kalau kita nak terus buang pun tak apa juga uh, Tapi kalau dia uh, Course short name ni dia unique number, uh, Unique Maksudnya kalau kita dah ada pakai dah DJM10012 ni ah. Bila nak pakai pada platform lain dia tak boleh Ada ha, unit Short name dia unit Okay Jadi kita set macam ni Kita pun klik save and display ha, Dia jadi kemas macam ni ha, DJM10012 Sebab amalan penamaan kos Selepas tu dia ada sesi Amalan yang lama lah sebab sebelum ni kita punya platform setiap semester kita buat platform baru. Ha, jadi untuk mengelakkan keliruan kita buat macam gitulah. Tapi sekarang ni arahan daripada HQ dia kata recycle platform jadi kita just rename macam gitulah. Ah ha, jadi semester depan mungkin kita nak pakai yang ni ataupun kita pakai yang dua semester lepas. Uh, sorry, semester lepas kita nak pakai untuk semester depan. Mungkin kita boleh rename DJM10012 kita letak titik entah ha, Jadi dia jadi jadi uniklah kan dia punya nama lah tu. Ha, nama short name ni dia kena unik. Nama atas ni banyak-banyak sama pun tak apa. Ha, tapi nama yang ni dia kena unik. Okay nak susun platform. Okay nak susun platform langkah pertama of course lah kita kena klik turn editing on. Nak buat apa-apa dalam si ni turn editing on. Ha, okay ada pertanyaan maaf ambil kehadiran tak khusus ni ya ambil kehadiran. jap saya paste balik kehadiran. Sebab kita letak awal-awal tadi tadi. Okey. Jadi kita kena ah, macam ni tadi ah, klik, turn editing on. Okey, kita klik pada action menu. Kita klik turn editing on. Jadi kita adalah turn editing on kita ni kan kat sini. Ah jadi kita boleh pilih mana satu platform yang kita nak show, mana satu platform kita sorry bukan platform, bahan. Ah, bahan. Bahan ni macam general, penilaian alternatif, ini kita panggil sebagai topik Dia default dia nama dia topik ha, Setiap senggatan-senggatan ni Senggatan-senggatan ni nama dia adalah topik Jadi kalau saya kata topik maksudnya senggatan-senggatan ni lah Okay jadi kita tengok platform kita ni Kalau boleh untuk awal semester ni kita jangan letak banyak sangat Benda dalam kita platform Jadi sudah akan jadi macam Macam gerun lah tu eh banyak yang kena belajar Ha, jadi untuk kita mengurangkan kegerunan student, kita buat platform kita as simple yang kita boleh buat. Okay. Jadi kita boleh hide kan kita punya kita punya topik ni. Ha, nak hide kan kita punya topik, kita just click edit. Edit, kita boleh klik hide topik. Ataupun kita nak nak simpan dulu tak nak tunjuk dulu bahan-bahan yang sensitif contohnya assessment ha, macam assessment ni banyak juga dalam ni ha, lepas tu ada alternatif yang lama-lama dulu tu still ada dalam saya punya sidos tapi saya hide kan dia hidden from student jadi student tak boleh nak tengok jadi macam mana kita nak pastikan student boleh tengok ke tak boleh tengok ke okey jadi kita boleh tukar view kita pada gambar muka kita siapa yang tak muka ni adalah gambar muka ataupun dia akan jadi macam gambar orang gitulah kan kita klik sini kita pilih kita pilih switch role tu switch role to student jadi ini sekarang view student Ha, kita berpura-pura menjadi student lah. Jadi tadi ada assessment dan juga penilaian atentif dah tak ada dah. Sebab kita hidekan dia. Ha, kita dah hidekan dia. Jadi student rasa, oh kita okay, tak ada lah. Kita nampak tapi student tak nampak. Jadi tak usah bimbang. Ha, jadi student memang memang totally dia akan tak nampak lah. Okay, kita kembali kepada normal role kita. Jadi kat atas ni, student lah. Dia bila tulis student ni maksudnya kita view as student. Jadi kita nak kembali ke view kita yang asal Kita klik balik Muka kita ni Kemudian kita klik pada return to my normal role Haa jadi Ni ada tadi Ada Peneliti-peneliti apa semua assessment yang kita Hidden ni kan Tapi student tak nampak Haa student tak nampak Tapi yang saya buat ni dia ada setting sekejap Kita tengok sekejap eh Saya ada satu setting Tunjuk tuan puan Hmm Transform. Okay. Setting yang saya buat tadi tu supaya student tak nampak langsung. Dia totally dia tak nampak. Ada kalau by default bila kita set hidden from student, student akan nampak ni. Penilaian alternatif ni dia nampak, dia punya tajuk tapi dia punya content ni dia tak nampak. Ha, macam assessment ni kita hidden kan, assessment dia nampak tapi content dia, dia tak nampak. Ha, tapi kadang-kadang dia baca tu tu eh ada assessment Ada alternative dalam ni kan jadi kita nak bagi completely, completely tak nampak Jadi kita boleh set pada kita punya course setting Okay kita klik pada edit setting Pada appearance Haa kita scroll bawah sikit dia ada pada bagian appearance Appearance, cost format, sorry, cost format Ah, ha, Pada bahagian cost format Okay, He pada bahagian hidden section ni kita pilih Hidden section are completely invisible Kalau by default, dia akan tulis Hidden section are shown in collapse form Saya tunjuk kalau default dia macam mana ha, Kalau default dia kita tak, tak ubah apa-apa Dia akan keluar macam ni Hidden section are shown in collapse form Jadi kita klik set and display Kita nak tengok student view tu macam mana Bagi bahan-bahan yang kita hidden hidden ke hidden? Eh? Ha, tak tahulah bahasa inggerisnya Okay, kita switch role low to student okay. oh dia tak nampak jugalah ha, tak ada hal tapi dia punya content dalam ni kalau kita hidden kat sini lah ha, kalau kita hidden yang ni ha, dia akan nampak kalau kita hidden bahan yang ni dia akan nampak tapi tak ada nak klik ha, tapi dua-dua pun boleh tapi nak cara yang lebih selamat Cara yang lebih selamat Kita make sure Kita make sure Kita punya Hidden section ni kita pilih Hidden section are completely invisible Maknanya memang tak nampak langsung lah Oh Sekejap ya, tak tukar Untuk normal. role Okay, edit setting. Pergi cost format. I should in collect form. Okay, tukar. Hidden section are completely invisible. Save and display. Okay, jadi uh, untuk awal semester saya cadangkan untuk kita hiddenkan boleh kata semualah. Kalau tuan-puan dah ada dah bahan, hidden dulu dan kita boleh buka dia topik by topik. Kalau tuan puan letak satu folder, bukan satu folder, maksudnya letak chapter 1, 2, 3, 4, 5 sampai chapter 12 contohnya kan. Ha, ah, buka dulu chapter 1. Okay, contohnya saya buat kat sini. Uh, edit setting. Eh, salah. Turn editing on. So, saya hidden kan semualah. Semua saya hidden kan. Ya, ini saya hidden. Dia high topik ni dia kena buat satu-satu Dia tak boleh buat banyak-banyak pukal sekali tak boleh lah High topic High topic Ya, eh, saya sambil-sambil saya buat kursus ni saya guna juga untuk saya lah Desain depan ni saya dah, dah tak payah nak hide-hide lagi lah, kan Okay, kalau ada apa-apa nak tanya, boleh tanya dalam ruangan komen. Sambil-sambil saya nak hide belaka ni. Eh. Okay, sekarang ni saya nak buka chapter satu je. Ha, saya nak buka chapter satu. Otak tambahan ni pun saya hidekan dulu contohnya. Final pasir pun saya hidekan. Okay, lecture note saya saya buka chapter 1 dulu yang ni saya hidekan. Jadi yang ni saya on, yang ni saya hide. Yang ni saya hide. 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 sim table atau tak pakai lagi. Okey saya Okey Okay, jadi kita tengok apa view student sebab kita dah hype banyak-banyak tadi. Ini kalau bukan konten banyak lah. Ha, konten banyak. Jadi kalau student first time masuk mungkin dia akan terkejut, pening. Ha, jadi kita switch role to student. Ha, jadi sudah akan tengok ini saja. Ha, jadi taklah dia terkejut sangat kan. Ha, dia tak kerja. Oh, ni, oh tak banyak subjek ni. Ha, contohnya gitu. Kita dah psycho dia awal semester. Ha, jadi dia tak, dia tak rasa terbeban. Jadi kalau dia mula-mula buka platform tu terlalu banyak bahan kita show, oh letih dia kan. Ah, ha, jadi kena pandai untuk kita menyusun, uh, menyusun bahan dalam SIDOS. Sebab kita tak nak studi tu keletihan secara mental bila dia tengok kita punya platform. Ah, ha, kita sedia maklum dah kita punya model ataupun SIDOS ni dia punya interface dia tu gitulah kan. Ah, ha, interface tu taklah taklah fancy sangat, taklah menarik kan. Jadi bila ditambah lagi dengan bahan yang tersusun banyak berjela-jela, jadi dia akan memberi tekanan mental, akan memberi keletihan mental kepada pelajar. Okey, jadi itu yang saya masukkan sebagai kemas kini bahanlah kita sebab bahan kita mostly kita dah ada lah. Jadi kalau kita nak tambah sikit-sikit bolehlah kita tambah sikit-sikit kan. Tapi secara ringkasnya biasanya bahan dalam kitunya platform yang kita dah risaikan tu dia banyak. Jadi kita perlu selektif mana yang perlu kita nak hide, kita hidekan dulu Mana yang kita nak show, kita showkan dulu mana Untuk pembelajaran awal semester kita show dulu ha, Begitu maksud saya Okay, jadi untuk nak buat apa awal sem Settle ha, Jadi lima perkara ni Akhir semester pun kita dah tunjuk dah tadi nak buat apa Kan kena backup bahan-bahan kita punya platform Kemudian kita kena screenshot kita punya platform kemudian kita kena hide ataupun kita kena kena set dia punya end date tu hari semalam untuk akhir semester kemudian awal semester kita minta penyelaras masukkan nama kita dulu kemudian kita reset platform tapi sebelum reset platform hati-hatilah takut-takut kawan-kawan lain, kawan-kawan mesyarah -kawan tak sempat backup lagi tak sempat download lagi assessment student naya yeah, ke member kan tiba-tiba hilang gitu dah sudah tu dah pastikan semua dah reset, semua dah backup semua download semua, ha, kita boleh reset kemudian kita set group untuk kelas sama ada nak set baru ke nak reset, masa reset tadi kita buang semua ke, saya dah tunjukkan lah kemudian kita enroll student dan last sekali kita kemas kini bahan tak nak bagi pelajar pening ok, saya nak tunjukkan sikit beberapa amalan baik yang kita boleh tiru untuk penggunaan SIDOS ok, yang pertama kita boleh susun bahan ikut minggu Ha, contohnya kita minggu pertama katalah subjek tu dia satu semester satu minggu dua kali perjumpaan. Ha, jadi kita mungkin boleh pecahkan setiap kali perjumpaan lah. Minggu pertama, hari pertama, minggu pertama, hari kedua. Boleh juga. Ataupun kita terus susun je lah seminggu kan. Kita rasa ha, ini kita cover lah terus seminggu. Maknanya kalau kelas pertama tak habis kita akan continue juga kelas yang kedua. Kan jadi kita boleh ikut minggu. Minggu pertama, minggu kedua, minggu ketiga dan sebagainya. Kemudian kita Seboleh-boleh janganlah Melambatkan nota okay? Jadi itu yang saya Mula-mula tadi, uh, tadi saya cerita Untuk kita hidekan dulu banyak-banyak uh, Kita punya nota kalau banyak sangat kita hidekan dulu Jadi sudah akan tengok Fokus pada yang terkini saja uh, Kemudian untuk next Pembelajaran baru kita buka Yang, ber, yang berkaitan uh, Maksudnya chapter 1 kita buka dulu Habis dah chapter 1 uh, baru, baru kita buka chapter 2 Habis dah chapter 2 baru kita show balik chapter 3 macam itu Step by step. Janganlah kita lambatkan semua dalam satu platform. Jadi student tengok boleh eh terkejut banyak sangat kena belajar ni kan. Jadi kita kena tidak melambatkan nota lah. Kita tak tak terus show lambat-lambat student nota kita banyak-banyak macam itu. <tuh> okay kemudian kalau boleh kita punya bahan secara online lah tak semestinya dalam SIDOS. Tak semestinya dalam SIDOS dalam apa-apa platform sahaja kalau tuan puan pakai Google Classroom ke, pakai Microsoft Team ke Kalau boleh, kalau untuk kita letak nota ataupun bahan video dalam sidol untuk kita Student untuk sudah tonton secara online Kalau boleh biar benda tu kecil-kecil Bite size, maknanya video tu kalau Video pembelajaran tu kita rasa macam panjang, Maksudnya kalau kita one shot sekali mengajar 15 minit Kita pecahkan kepada 5 video satu video tiga minit, tiga minit, tiga minit. Lagi minit lagi bagus. Kalau boleh boleh pecah satu minit pun lagi bagus. Jadi dia akan mengekalkan tumpuan pelajar dan pelajar dia tak akan rasa letih otak dia lah sebab tengok bahan terlalu banyak. Okay. <tuh> Jadi audio video nota ni perlu pendek dan padat lah. pendek dan padat maksudnya kalau kita rakam video bila kita edit video tersebut dia kalau ada permintaan untuk belajar editing video, saya akan buat satu kursus untuk edit video menggunakan Microsoft Photo. Ha, dalam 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 komputer kita ni ada sebenarnya software editing video yang ringkas. Jadi kalau ada permintaan mungkin saya akan buatlah pada bulan 10 nanti. Okay, jadi kita boleh edit video pendek-pendek saja. Ah ha, pendek-pendek maksudnya kalau kita biasa kalau kita mengajar dalam kelas kan kita banyak bagi kadang-kadang kita bagi nasihat, bagi tazkirah, kita membebel sikit. Benda-benda tu jangan masuk dalam video kita kena buang. Kalau kita sambil mengad, sambil kita rekod video kita ada a uh, a uh, uh, macam gitu kan. Uh, macam kita pause-pause kejap tu, uh, kita kena cut masa kita edit video. Uh, jadi dia akan jadi pace tu jadi laju. Cakap pop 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 pop. Ah uh, jadi berterusan. Jadi dia lebih mudah dihadam oleh pelajar sebab dia sikit demi sikit bahan tersebut. Okey, jadi kalau nak nak membibil, nak memberi nasihat tazkirah dalam kelas face to face lah tapi kalau bahan online dia tidak sesuai ha, dia kena bagi bahan yang betul-betul padat, ataupun kalau nak ambil video daripada luar, ambil video yang pendek lah yang menerangkan konsep secara pendek ha, secara pendek, secara padat sama juga dengan nota audio mungkin ada pesara-pesara yang buat podcast, tapi biasa podcast ni kan kita macam membibil kan, tapi untuk audio podcast ni, sama juga seperti video, jangan membibil lah So kita cakap tu terus straight to the point. Ah ha, begitu. Jadi podcast ni mungkin boleh diaplikasikan untuk cara-cara di JPA lah kot. Dan nota-nota bertulis. Contohnya kita buat nota bertulis, nota dalam bentuk PDF contohnya, kalau boleh untuk kita katalah kita fokus nota tu untuk topik tersebut. Jadi kita pendekkan, maksudnya kita buat penulisan tu untuk student boleh tamat satu nota tu, satu file tu dalam tempoh 3 minit contohnya. Ha, jadi dia akan lebih terfokus untuk untuk belajar secara online lah. Ini amalan-amalan baik yang kita boleh amalkan. Ha, ini ni yang saya beritahu dah. Show ataupun hide bahan yang terkini saja. Maksudnya kita on chapter by chapter, topik by topik, sikit-sikit-sikit kita on. Okay, uh, kita tengok contoh. Okay, ini platform yang saya bangunkan agak lama juga lah sejak PKP saya bangunkan platform ni. Jadi saya buat agak komplit juga. Maksudnya untuk subjek ni saya boleh run dia fully online uh, sepanjang semester. Amat uh, sepanjang semester saya boleh fully online. Maksudnya saya tak, tak perlu datang kelas dan sebagainya. Ah uh, boleh untuk subjek ni. Tapi dia taklah perfect sangat. Ada benda-benda banyak benda lagi lah perlu diperbaiki. Tapi secara kasarnya macam itu. Saya bangunkan sedikit lebih sedikit lah. Jadi untuk platform ni, kita susun dia mengikut week. Ha. Maksudnya week yang paling kendian duduk atas. Sebab saya akan buka. Macam ni saya buka daripada bawah. Saya buka daripada bawah. Saya buka daripada bawah ni. Jadi sudah akan nampak ni dulu. Ha. Week yang pertama, kelas yang pertama. Kemudian week yang kedua, kelas yang kedua, ha, baru saya akan buka Untuk next kelas, dia akan study sendiri ha, Jadi maksudnya kita buka dia secara sedikit demi sedikit Dan saya tidak melambakkan nota Jadi maksudnya kita buka sikit, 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 sikit. Jadi dia akan nampak yang paling terkini atas Bagian atas ni, yang paling terkini ha, Jadi dia akan rasa lebih Tapi tak boleh nak kata lah sebab semester lepas Saya punya pelajar lama juga yang fail untuk subjek ni agak mengejutkan juga sebab sem sebelum tu sem sebelum tu nampak dah sedikit penurunan dia punya kualiti dia tapi mula-mula saya buat platform ni student okey ha, maksudnya dia punya pencapaian tu tak jauh beza antara yang bila face to face dengan yang online macam gini jadi saya rasa oh macam okey kan jadi bila kita continue untuk next next semester walaupun bahan yang kita sediakan tu kita rasa macam bertambah baik bahan dia kualiti dia video dia kita buat makin baik susunan nota makin baik tapi pelajar macam tak boleh nak nak tangkap lah ha, pelajar yang dua semester ke belakang ha, tapi masa mula-mula saya buat platform ni nampak macam student tu oh, macam okey kan saya rasa oh macam okey lah saya punya approach ni tapi bila dua semester ke belakang ni dia graf dia tu nak macam turun dan dia men mendadak semester lepas lah saya rasa tuan puan pun mengalami perkara yang sama ramai pelajar kita fail untuk semester lepas ha, mungkin sebab exam face to face ke macam mana kan tapi benda tu perlu perlu dikaji lah sebenarnya sebab-sebab dia kan untuk kita mengatasi masalah ni. Tapi gitulah saya nak kata saya punya platform ni perfect pun tak juga tapi pada pandangan saya quite okay masa awal-awal saya guna dulu quite okay sebenarnya okay dia punya dia punya pemahaman dia okay tapi bila last-last lah ni dia macam tak okay. Bila kita tanya dia, kita tanya dia okay tak belajar online? Okay cik. Ha. Tapi bila result tu tak mengabarkan keokian dia tu lah. Tapi itulah kita cuba yang terbaik. Tapi saya share lah apa yang saya buat. Okey jadi kita buka dia satu persatu. Ah satu persatu ha, per kita buka, kita buka, kita buka. Jadi setiap bahan saya ni, setiap bahan yang saya susun ni tapi rahmat juga untuk subjek yang saya ajar ni sebab saya ajar seorang. Tapi kalau subjek yang ajar berdua dia ada pro and contra dia. Mungkin setiap week tu lecturer lain yang mengajar. Okey, Week 1 ni lecturer A mengajar. Week 2 ni lecturer B yang mengajar bahan dia. Ha, boleh juga buat kolaborasi macam itu tapi kadang-kadang ada setengah persyarah dia tak selesa kan. Dia rasa macam approach. Kadang-kadang ha, kita mengajar ni dia ada mazhab-mazhab yang berbeza kan. Ha, jadi yang ni mungkin dia punya unit dia guna macam ni, Yang ni unit dia mungkin guna macam ni kan. Jadi ha, kena synchronize lah kalau lecturer yang mengajar banyak subjek yang diajar oleh ramai lecturer. Okay, jadi setiap satu bahan ni, saya make sure, saya pastikan dia Siap, siap satu sengatan ni 20 hingga 40 minit, lebih kurang macam itu Kadang-kadang ada yang 10 minit untuk dia punya self learning untuk bahan dia saja Sebab biasanya lepas habis bahan tu dia kena buat tutorial sikit lah Kena buat sedikit penilaian formatif Jadi Walaupun total pembelajaran 20 minit tapi satu bahan ni satu bahan ni kita set ha, ni quiz bukan. Ini lebih pada quiz. Okay, satu bahan ni kita make sure dia tak lebih 3 minit. Ah ha, biasanya saya buat dia punya dia punya bahan tu tak lebih 3 minit dan kita pecah-pecahkan dia. Ah ha, mesti dia kena habis dulu satu bahan ni kemudian dia pergi next untuk bahan seterusnya. Ada dia pendek-pendek je ni. Ha, macam video ni 2 minit gitulah. Dekat-dekat 3 minit lah. Kalau 3 minit, 3 Kami minit. Ha, jadi kita buat sedikit-sedikit-sedikit. Ha, saya buat sedikit-sedikit-sedikit. Jadi student dia boleh sikit-sikit-sikit ha, dia boleh follow lah. Cuma masalah dia kalau dia tertinggal satu kelas ha, kemudian dia malas nak mengikuti kelas tersebut pada minggu tersebut dia akan tinggal-tinggal-tinggal-tinggal-tinggal. Itu yang saya perasan lah sebab saya punya mod pembelajaran saya lepas saya gunakan secara asynchronous, asynchronous. Bukan synchronous, secara tidak segera asynchronous. Jadi kita meletakkan kepercayaan kepada student untuk untuk belajar sendiri tapi tak tercapai hasrat tu. Itu mungkin salah satu faktor ramai student saya gagal lah untuk subjek ni selepas. Tapi kita boleh susun macam itu. Ha, kita boleh susun macam saya, saya susun uh, pertemuan demi pertemuan Okey, kelas demi kelas dan setiap satu bahan tu dia tak banyak dia punya bahan dia, dia pendek-pendek. Dia tak panjang. Okey, 15 minit, total 30 minit, 40 minit lah paling lama. Saya rasa 50 minit paling lama. Haa, paling lama 50 minit. Tapi banyaknya yang pendek-pendek lah. Okey, ataupun tuan puan boleh susun kelas mengikut minggu. Saya tunjuk beberapa platform yang agak menarik juga. Uh, ha, macam ni, ha, ni subjek automotive electric electronics saya rasa Encik Rizairi punya kepala ni, ha, Encik Rizairi adalah pengurus OBE kita. Jadi dia susun dia ikut OBE lah. Ha, siap nombor-nombor ni kan. Nombor-nombor ni, number ni sama macam dalam dalam syllabus. Kalau tak silap saya lah. Ha, tak silap saya dalam syllabus. Jadi dia susun ikut ikut week. Ha, kemudian ikut dia punya pecahan-pecahan dalam syllabus kan kita ada satu pun satu pun satu apa dia. Ha, dia susun macam ni. Ha, bahan ni saya tak pasti saya rasa dia ambil daripada luar ke dia buat sendiri saya tak pasti ha, Tapi ada lah bahan dia kan setiap satu tu saya rasa dia share ha, Dia ada beberapa orang pesyarah Jadi pesyarah A Okay buat chapter 1, pesyarah B buat chapter 2 ha, Dia orang pakat je gitulah. ha, ni week 2 dia ikut Cantik lah susunan dia kan Haa susunan dia, week 3 ikut point-point macam ni Haa susunan dia ha, Jadi ni pun boleh follow ha, boleh follow, simple je dia buat dia rakam mana setiap lecturer dia tu dia rakam lah okay. Dia pakat lah okay. Encik buat ni, Doktor Rosti buat ni ha, Jadi dia pakat Ah, ha, Jadi agak tersun juga ha, Cuma ni awal semester kan mungkin dah, dah on dah semua Dia tak hide semua ha, Kemudian ada lab buat juga online Okay kemudian Kalau macam yang mengajar Subjek yang diajar oleh ramai lecturer Lepas nota tu ikutlah Ataupun nak letak yang ni atas ke dia pecahkan pula dalam satu topik ni untuk assessment khas. Assessment khas untuk kelas tersebut. jadi dia boleh set assessment khas untuk kelas tersebut. jadi ini kelas Encik Rizali, ini, ini kelas Dr. Rosdi, ini kelas uh, Encik Jamsani. jadi dia dah dah separate macam itu. Jadi yang ni assessment ni khas untuk kelas Encik Jamsani. Yang ini assessment ni khas dibuat oleh Dr. Rosdi. Ha, ini pun boleh dibuat. Maksudnya macam saat ni ajar ramai, 4 5 orang. Ha, tapi bahan dia tu pun dia dia share, dia share oleh ramailah ramai. Maksudnya yang buat bahan tu ramai. Jadi dia bila gabung dia jadi jadi macam inilah. Air ha, tersusun kemas saja. Jadi ini pun juga boleh diaplikasikan sebagai amalan baik penggunaan Sidos. Jadi Sidos ni untuk semester ni kita dah dah tak boleh buat fully online. Semua pun sedia maklum. Ada surat daripada quality, daripada Q Untuk kelas semester ni kita akan buat sama ada fully online ataupun separuh-separuh. Ada online, ada offline. Eh sorry. Kita buat fully face-to-face -face dan kita boleh buat separuh-separuh. Ha, separuh online, separuh face-to-face. -face. Tapi kita tak boleh buat 100% online. Ha, itu syarat dia tapi kita boleh gunakan juga kita punya bahan pandang SIDOS ni untuk melaksanakan pembelajaran contohnya jenis flip classroom. Jadi classroom ni maksudnya student akan tengok bahan pembelajaran kita dalam kelas kemudian dalam kelas dia akan buat latihan. Ah ha, dia terbalik biasanya kita kita ajar dalam kelas kan dah habis ajar dalam kelas tu kita akan bagi latihan student untuk buat kat rumah ataupun kita akan suruh buat suruh buat tutorial buat di rumah. Tapi kalau classroom terbalik ha, Student tengok bahan pembelajaran di rumah Tutorial buat di Latihan buat di kelas ha, Macam itu Okay Jadi kalau ada apa-apa nak tanya boleh Bersuara ataupun boleh komen Kalau tak ada kita teruskan lagi beberapa Slide je lagi untuk kita tamat Okay, jadi saya nak respon tuan-puan. Tuan-puan nak belajar apa lagi pasal SIDOS? Jadi dia ada uh, buka mentimeter kita sekali lagi. Okay, tuan-puan boleh masuk dekat website ni menti.com dan masuk kod 64724698 dan bagi komen lah nak belajar apa lagi pasal SIDOS yang tuan puan rasa nak belajar ha, begitu. Sebab sebenarnya tak banyak ada lagi benda-benda dalam SIDOS yang hmm. yang saya sendiri tak explore lagi. Contohnya dalam kuis, kuis banyak sebenarnya modul-modul dalam kuis. Kemudian dalam lesson, ada modul lesson dalam dalam SIDOS, modul lesson, modul book untuk untuk pembangunan nota lah. Okay, jadi boleh komen nak belajar lagi apa, nak belajar apa lagi pasal SIDOS. Kita bagi masa tiga minit. Okay, nampaknya ramai dah mahir dah SIDOS. Okay, jadi, okey kot SIDOS kan. Jadi, ramai dah yang mahir dah guna. Cuma kita kadang-kadang kita nak refresh lah. Apa-apa yang kita tak pasti ataupun apa-apa yang kita kadang-kadang terlupa lah untuk kita set up SIDOS. Okay, Mak, Encik Mano kata mai kena guna dulu bawah mai. Ya, kena guna dulu. Okay, kena guna dulu. kemudian ada Puan Wan Rosidayu. Kalau saya tersilap, tersilap restore platform pada sesi lepas, pada sesi terkini dan platform tersebut jadi pertindan. Nak buat macam mana ya Encik Ijam? Uh, macam mana ya? dia, simple je tapi atas kita lah nak buat macam mana. Yang pertama kita boleh yang okey yang bertindan kan jadi bertindan jadi bertindan tu maksudnya ada dua platform ke ada dua satu platform kalau ada dua platform satu platform tu kita hide kan satu platform tu kita hide kan dia ataupun kita set macam tadilah kita set enrollment cost dia uh, sorry kita set end date dia kita set end date dia semalam jadi tinggal satu tapi kalau dua-dua cost ni dia gabung jadi satu pak jadi satu dia ada satu cost je satu platform saja jadi bahan dia jadi banyak. Jadi kita kena select lah mana yang kita nak, mana yang kita tak nak. Kena select mana yang kita kena buang, mana yang kita nak nak, nak simpan lah. Ha, begitu. Jadi itulah isunya. Dan kena pastikan dia punya kategori tu. Kategori, dan saya tutup dulu. Okay kita kata pastikan kategori dia berada dalam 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 semester yang betul dia dia tengah hari dia loading kita pun loading komputer pun loading juga kan kena ada dalam semester betul maksudnya kat sini kena kena sesi 1 2020 2023 kalau dia tak berada pada pada platform tersebut sorry pada kategori tersebut kena pindahkan dia ah ha, kena pindahkan dia ha. jadi kalau kena pindahkan dia kontak lah personal ha, nanti saya akan saya akan tolong pindahkan saya nak pindahkan dia panjang sikit cerita dia oh satu platform je isi dalam tu pertindahlah isi dalam tu pertindahlah jadi kita kena dia macam tak boleh patah balik sebenarnya. Jadi kita kena buang. Kita kena buang mana yang berkindan tu, kita kena buang satu persatu lah. Kena delete satu persatu. Jadi makan masa sikit lah sebab dah berkindan kan. Ha, gitu. Jadi misalnya kata kalau kita nak nak restore platform, better platform yang yang kita nak masukkan tu, ha, ni platform yang sedia ada ni. ini ha, platform yang kita nak restore, kita nak masukkan. Jadi platform yang sedia ada ni kita kosongkan dulu. Ha, kita reset all dulu, mana bahan-bahan semua kita reset all ha, jadi baru kita masukkan platform baru ni jadi dia akan jadi tak berkindan lah ya ha, yeah. Puan Ayu kena buat satu-satulah yang di, bahagian delete tu kena buat satu-satu ha, kena buat satu-satu tapi taklah complicated sangat jadi kalau kita kalau kita turn editing on kita just click je button delete di hujung di hujung assessment tersebut ataupun di hujung bahan tersebut macam ni kan kalau kita turn editing on Okay kalau kita turn editing on hujung ni dia ada button delete ha jadi kita just delete saja ha, ah yeah, ya puan kena buat sesuatu admin situ jabatan boleh adjust semula kan ha, dia macam gini nanti PM saya lah. Nanti PM saya ataupun PM Puan Puan uh, Teacher Azlina. Uh, dia, dia sebenarnya dia boleh, kita boleh uh, recreate platform baru, platform yang tu kita delete balik. Uh, platform yang bertindak tu kita delete semua. Kita delete platform lah. Kita buat platform baru. Uh, kemudian baru restore masuk yang ni. Uh, itu boleh. Tapi nanti PM saya ataupun PM Puan Azlina. Puan Azlina pun saya rasa boleh buat. Uh, saya rasa dia tahu tu. Tapi kalau dia tak tahu boleh contact saya balik. Okay, kita tengok balik menti tadi. Okay, dia ada satu je uh, komen. Ada resource platform yang tuan sediakan tak untuk rujuk penggunaan situ pada masa akan datang. Contohnya link YouTube dan sebagainya. Okay, ni saya akan share sebentar lagi. Ha, dia ada, ada, adalah uh, YouTube yang saya buat dan ada saya, ada saya kumpulkan dalam satu tempat. Okay, jadi ada lagi satu pertanyaan saya nak tanya lagi dalam menti meter khusus apa lagi yang tuan-puan perlukan maksudnya khusus dari sedut e pembelajaran dan juga pedagogi ha, Dari e pembelajaran multimedia dan juga pedagogi apa yang tuan-puan perlukan jadi saya nak juga maklum balas dari tuan-puan kejap eh buka kita punya menti satu lagi Oh, internet tiba-tiba perlahan. Eh? Okay, jadi uh, tuan puan boleh respon masuk lagi menti.com masuk kod tersebut dan bagi tahu saya apa dia khusus e pembelajaran dan juga pedagogi yang tuan puan perlukan. Jadi kita akan usahakanlah untuk mengadakan. Kadang-kadang kita pun di e-learning di UPM pun kita tak tahu nak bagi khusus apa eh. Kadang, -kadang kita nak bagi eh macam syarah dah tahu kan. Uh, jadi gitulah kita pun tak tahu nak bagi khusus apa. Jadi kita nak responlah daripada para peserta khusus hari ini khusus siapa apa IP pembelajaran yang tuan-puan perlukan. Jadi kita akan dapat gambaran serba sedikitlah apa khusus yang kita nak rancang untuk akan datang. Okey tak direspon lagi mungkin dah laporkannya. Okey, is <laughs> okay. It's okay. Uh, kalau ada apa-apa khusus yang tuan-puan nak boleh request pada e pegawai ataupun penyelaras UPIM Multimedia sidos jabatan ataupun kalau tuan-puan rasa nak share, dia nak share sesuatu ataupun nak bagi khusus mengenai apa yang tuan-puan tahu tak kira apa-apa lah topik mengenai pembelajaran, pedagogi, multimedia boleh hubungi kami di UPIM, boleh hubungi saya ataupun penyelaras UPIM Jabatan untuk kita set up khusus lah. Ha, Tuan Puan datang mengajar saja ha, benda-benda kertas kerja, apa semua surat lantikan, surat jemputan dan sebagainya kita akan sediakan. Okay, jadi mungkin sebab bila kita bagi talk ni dia boleh gunakanlah untuk memang tak banyak tapi kita boleh gunakanlah untuk kalau naik pangkat tu boleh gunakanlah sebagai sumbangan dalam Okay ni macam yang saya beritahu tadi ha, Ada iklan sikit lah ha, Maksudnya kalau ada tuan puan ada kepakaran Nak share boleh kontak hubungi kami Atau hubungi ibu Pemajaran Jabatan untuk kita Mewar-warakan lah ataupun Untuk kita buat khusus lah Mengenai apa yang tuan puan tahu Okay tuan puan boleh isi Borang penilaian khusus Di link tersebut Okay saya share dulu Di okay ku sorry di di chat Okay, jadi boleh isi borang penilaian khusus pada ruangan chat. Kemudian ada yang bertanya tadi mengenai bahan-bahan ataupun sumber rujukan untuk SIDOS. Jadi boleh tengok YouTube Pandai SIDOS ataupun saya dah kelompokkan dia dalam satu Google site. Jadi saya boleh share kot. Okay, boleh tengok itu. Tapi dalam YouTube ni dia tak tersusun lah. Ha, dia tersepar sikit. Tapi dalam Google site ni ha, agak tersusun sikit dia punya bahan dia. Okay, saya dah letak pada bahagian komen tapi tak boleh nak klik tu sebab tak ada HTTPS. Ha, jadi kena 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 copy dan kena paste. Okay, contohnya kat sini. Saya buat dalam satu Google site Jadi dia lebih tersusun sikit lah berbanding dalam YouTube dia bersepah kan Mana dalam YouTube tu kita asal teringat nak buat video apa kita terus buat Tapi kalau dalam dalam Google site ni site.google.com slash view slash pandai sidos ni Okay saya dah susun lah untuk elemen sidos Ada dah dia punya bahan-bahan dia Masuk sidos, BRDT BRFR rasa tak pakai dah ni dia akan ada borang baru tapi saya tak update lagi cara nak buat platform enroll pelajar usyara cara nak buat e-notes cara nak set lesson nak buat assignment nak buat quiz big blue button ha, Big Blue Button lama tak dengar kan Tapi Big Blue Button masih lagi ada dalam CDOS Cuma dia akan auto hilang lah dalam tempoh tujuh hari Ini cara-cara nak uruskan platform Macam nak sumbahan, restrict access, nak buat gamification Ah ha, ini cari nak set blended lah. Ha, ini yang lama lah. Ha, selain tu ada juga lah bahan-bahan lain. Contohnya nak buat screen recording. Ada juga video. Ada cara nak buat video editing yang mudah pakai Microsoft Photo. Ada cara-cara nak set up hardware. Sikit-sikit lah. Yang ni sikit-sikit lah. Banyak pada SIDOS lah. Ha, jadi tuan-puan boleh tengok bahan-bahan dalam pandai SIDOS ni dalam dalam Google Sign ni untuk untuk belajar secara sendirilah cara menggunakan SIDOS. Jadi saya rasa itu saja pastikan tuan-puan dah isi borang kehadiran dan juga borang penilaian khusus untuk kita hantar ke UMPL lah sebagai setengah hari berkhusus sebab dia tiga jam kan. Ha, dia tiga jam. Dia kalau satu hari berkhusus dia kena enam jam. Jadi ni dah kira tiga jam. Jadi insyaAllah akan datang akan ada lagi kursus yang kita akan buat berkenaan dengan e-pembelajaran dan SIDOS. Mungkin dua minggu lagi kot. Ha, tengoklah kesempatan macam mana. Dan dekat-dekat konvo ni agak busy sikit kita diupim. Okay jadi itu saja. Terima kasih atas tumpuan tuan-puan selama tiga jam. Tak sampai tiga jam ni, sebab kita start lewat sikit tadi kan. Sebab tunggu crowd masuk sikit. Jadi itu saja daripada saya. Saya minta maaf sekiranya ada tersalah kata, tergelincir lidah kan. Jadi saya minta maaf. Jadi yang baik itu semuanya daripada Allah dan yang buruk itu adalah kelemahan saya. Okey, terima kasih. Sampai jumpa lagi dalam siri khusus yang akan datang insya-Allah kalau ada lagi lah. Insya-Allah. Terima kasih. Okey, terima kasih semua. Jadi boleh live lah beramai-ramai, okey. Okay, sama-sama Cik Zu, Puan Kasmani, sama-sama terima kasih kembali Cik Nazri, terima kasih kembali Kak Zia, terima kasih kembali Puan Puan Nur Zuriani, terima kasih kembali, terima kasih juga lah hantar ibu e yang power ibu e tu ha, Sama dengan Cik Zulkifli ya. Eh. Okay, uh, kemudian Puan Rusidaya, terima kasih Puan Waida, terima kasih Rashid, Puan Rashidah Rashid, terima kasih Abang terima kasih sama-sama Encik Anwar Abdul Kadir. Eh, Anwar Abdul Kadir. Ada kat mana ni? Okey, terima kasih. Okey, eh, Encik Zulkifli, terima kasih. Puan Siti Aisyah, terima kasih sama-sama. Puan Aidia, terima kasih. Puan Hayah, okey. Terima kasih semua. Jadi boleh left lah. Ni ramai lagi tak left ni. Okey, saya end dulu. Kita punya kita punya webinar. Terima kasih. Jumpa lagi. Assalamualaikum.